Tes, tes. Tes suara, 1, 2, 3. Alright semua, kepada yang mendengar daripada Facebook dan juga Zoom, kita akan bermula dalam masa 3 minit lagi. Anas, boleh dengar tak, Anas? Tes suara je, Anas. Dengar, dengar. Alright, cun. Eh, nanti buka video, Anas. Semua nak tengok ni. Semua rindu kat Anas ni. Sure, sure. Alright. Kita mula 3 minit lagi, eh. Tengok je kat Facebook je. Alright, seminit lagi kita akan mula, eh. Dalam ada 100 orang yang view daripada Facebook. Dan peringatan, eh, malam ni kita memang tak ada rakaman. So, siapa-siapa yang tengok badminton malam ni boleh sambil-sambil, eh, tengok. Fokus ke Anas, tapi tengoklah skor dekat screen lain. Alright, kita akan mula dalam 1 minit lagi. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. Terima kasih buat semua yang mendengar pada malam ni. Ada dalam 150 orang for now. Dan nanti mungkin biasa lambat 5 minit, eh. Akan join mungkin bertambah lagi. Dan pada malam ni kita buat satu sesi yang julung-julung kali diadakan. Yang bertajuk Aisyaham Mission Impossible with the CEO. Okey, sesi trader stock bersama CEO Aisyaham kita, Anas Ahmad Faris. Di mana, saya present sikit, eh, besar sikit. So, di mana pada malam ni, kita akan tengoklah berapa lama yang kita sempat. Mungkin tak besar sangat. Kita besar-size komputer lain sikit. Okay, kita akan go through beberapa benda lah malam ni. Anas akan cerita, kita santai je malam ni. Tak ada slides ke apa, sembang-sembang santai. Tapi Anas akan cerita tentang Aisyaham, kisah bermula dan perancangan masa harapan. Seperti ada dalam poster lah. Dan apa screening sesuai untuk yang zero dalam saham dan sibuk bekerja. Kalau tengok dekat link Slido, eh, yang saya ada share untuk yang nak tanya soalan. Top question, screen Aisyaham yang sesuai untuk yang bekerja. So mungkin Anas akan share pada malam ni juga. Dan cara nak mengkaji Aisyaham berpotensi menggunakan Aisyaham. Saya tahu ramai juga mungkin pengguna Aisyaham atau ramai yang menggunakan screener percuma Aisyaham selama ni. Tapi tak tahu macam mana nak utilize sepenuhnya screener Aisyaham yang banyak tu. So, kita akan minta kita punya creator sendiri berkongsi sikit banyak. Apa cara-cara nak gunakan screener Aisyaham secara ringkas. Dan top screener Aisyaham juga, pilihan CEO kita. Apakah beza Aisyaham screener berbanding screener-screener lain yang ada di luar sana? Kan ada banyak screener di luar sana. So, apa yang membezakan Aisyaham dan screener-screener lain tu? Dan Aisyaham one stop center for traders.
saham akan pergi global ke tidak. Dan ada saya tahu ada juga US traders dekat sini yang join pada malam ni. So ramai yang bertanya juga, balik-balik tanya kat saya bila saham nak pergi global, bila nak ada screener to US market. So tanya sendiri. Ami interrupt jap. Memang nampak boleh. Ami dah kat US dah sekarang kalau tengok background tu. US. Okay. Teaser. Alright, dan juga saya ada sediakan satu link Mentimeter untuk survey sikitlah tentang iSaham and you. Untuk pengguna iSaham ataupun orang yang berminat nak gunakan iSaham. How can iSaham ataupun how will iSaham change your life? So share sikit survey ataupun perspektif tuan-tuan dan puan-puan. Kongsikan sikitlah pengalaman guna iSaham ataupun apakah harapan anda untuk iSaham. What do you want more from iSaham? So share sini, kita direct dengan CEO kita untuk tengok feedback-feedback live daripada anda semua. Alright, so sedikit berita ringkas saya, secara ringkas lah seminit je. Bolehlah tengok macam ni je. Saya medical graduate daripada UCD Island dan Penang Medical College. Saya merupakan marketing rep untuk M+ iSaham juga sekarang. Dan ini tak penting lah sebenarnya malam ni. Kita nak jimat masa, kita skip terus yang lain. Inilah berita ringkas speaker kita ni paling penting. Okay, Anas bin Ahmad Faris. Ni semua daripada LinkedIn Anas je sebenarnya. Kita ambil. So tak ada rahsia. Rahsianya, live sekejap lagi. Itu yang korang takkan dapat tempat lain. Okay, CEO iSaham dan The Remiser Malacca Securities, Senin Berhad. Graduate from University of Toronto in Bachelor of Applied Science, Computer Engineering. Dan merupakan top Remiser. Kategori trade, highest trade value syariah punya kategori. Dan most number of new syariah accounts open in 2018, 19 and 20. 3 tahun berturut-turut. Right, so memang bukan calon-calon orang yang bersama kita pada malam ni. So fokus lah, keep focus . Okay, dan apakah flow sesi kita pada malam ni? Jemput kongsikan post sesi FB Live yang kita ada buat. Okay, ada 304 orang malam ni. Boleh jemput share, ajak ramai-ramai join. Ada yang angry ni. Okay, ajak ramai-ramai join sesi malam ni. Dan tiada rakaman FB Live tu pun akan di-delete sejurus sahaja tamat sesi kita pada malam ni. Kalau ada soalan, tanya di link Slido yang diberikan di dalam grup Telegram. Dan sesi kini kita akan buat di penghujung sesi. Dan like lah soalan yang anda rasakan penting ataupun menarik untuk ditanya. Jadi kalau tengok sini, pasal skrin iSaham ni ada 16 orang like. So kita akan fokus soalan ni. Tengoklah berapa banyak soalan yang boleh dijawab. Kita ada limited time. So kita akan fokus. So tengok soalan kan. Mana kau rasa penting, like. Tekan je like tepi tu. Okay, tekan like sebanyak mungkin. Ada yang tanya next genetech lah. Okay. Kemudian yang ketiga pula adalah survey. Link Mentimeter pun saya ada share dalam grup. Kita akan tengok nantilah. Ataupun korang boleh pergi ke menti.com, masukkan kod ni. Ataupun senang tekan je lah link yang saya ada share dekat grup tu. 2178-4624 dan share. Macam mana iSaham boleh change your life. Ataupun dah pernah guna iSaham dan korang rasa macam kehidupan sebagai traders berubah. Boleh kongsikan pengalaman korang di sini. Alright, tanpa membuang masa lagi, saya dah 5 minit saja saya punya sesi. Nanti saya akan interrupt lah untuk tanya soalan ke apa di sepanjang. Tapi saya serahkan flow kita pada malam ni kepada Anas. Okay, Anas. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang join sesi trader jalanan kita pada hari ini. Okay, bersama MR jalanan kita, Dr. Amir. Dan juga bolehlah sebab saya Remiser. Panggil Remiser jalanan pun okey lah untuk hari ini. Saya rasa okey, sesuai untuk hari ini. Amir, maknanya hari ini flow yang topik semua jalan bukannya soal jawab ke. Okey. Sebab nak lari tu. Nak lari tu. Tak, sebab ada bincang dengan Amir, maknanya matlamat malam ni kalau boleh lah sebab dah selalu sangat buat kelas. Kan? Kalau ikutkanlah daripada ni soalan kan dalam topik pertama kisah bermula lah. Kalau ikutkan sejak beberapa tahun memang buat kelas tu almost every week lah sebenarnya. Rasanya sampai sekarang pun boleh kata rasanya memang setiap minggu ada kelas. Jadi because of that, kalau boleh malam ni kita sempoi lah, tak ada macam like buka tiba-tiba tunjuk chart ke apa semua. Ada banyak sesi yang tu. Untuk yang tu, dan sebab banyak sesi percuma juga. Maksudnya kalau siapa yang dah pun buka akaun CDS bersama dengan tim iSaham, okay, termasuk Dr. Amir, tapi dia kata yang lain boleh shield juga ada MR anak ni kan. So banyak sesi lah, premium tanya soalan jawab, kadang-kadang soalan repeat, tengok baca hari ni yang buat soalan repeat kan. So kita ada iSaham lah, banyak sesi lah yang lebih ke arah macam kelas. So hari ni kalau boleh macam sempoi sikit so kita soal jawab yang mungkin jawapan pun pendek-pendek sikit kan. Amir mungkin boleh interact tanya soalan and then jawab
Macam itulah kalau boleh. Okey, tapi nak fokus kepada first kali ialah the title lah. Sebab takutkan ada yang datang nak dapatkan apa topik tu. Dia kata, eh, ni bincang benda lain. So at least kita start yang tu dulu. Alright. So pertama, ialah kisah apa permulaan AIS Saham. So kisah permulaan AIS Saham ialah lebih kurang 5 tahun lepas. Okey, di mana AIS Saham ni diciptakan, okey, dengan matlamat sebenarnya tak ada pun fikir nak ada satu crowd ke apa, tak pernah terfikirlah, sebab matlamat sebenarnya mencipta AIS Saham ni ialah untuk penggunaan sendirilah. Kan, macam for example persoalan yang ramai tanya pada hari ni, nak jawab soalan-soalan tu lah. Kan? Screen apa yang sesuai untuk kerja, sebab kita bekerja kan, nak bekerja, ada banyak tugas-tugas lain. Jadi nak buat satu teknik ataupun satu strategi yang sendiri pakailah kan. So buat coding sendiri kan. And itulah permulaan dia, buat sendiri. Lepas tu macam biasalah kan, ada sebelah-sebelah bisik-bisik dia, okay, try-try, guna-guna. Lepas tu dia kata ni, lepas tu tiba-tiba kita create Facebook lah kan. Biasalah orang kata apa, try, test kan, test power. In fact kalau siapa yang sempat dengan AIS Saham, kalau betul boleh detect logo pertama tu, kira memang ni, nanti kita boleh buat quiz logo pertama AIS Saham. Ada colour itu, memang bukan macam, bukan memang bukan create company lah, memang AIS Saham saja. Betul, ada dekat apa AIS Saham tulisan je kan. So it's very basic, memang untuk niat hobi, okay, buat sendiri. Lepas tu bila ramai pakai, ramai pula kan nak benda ni. Jadi dari situlah develop. And sebab AIS Saham ni kita punya position dalam market, kita tak buat benda yang orang lain dah buat lah kan. Kita try untuk fikir, okay, kalau benda tu dah ada kat tempat lain, buat apa kita nak buat lagi kan. So kita cari apa yang tak ada kan. Macam dah ada, mungkin dah, kalau nak tengok QR semua dah ada kan. So screener lah, screener ataupun just macam some sort of macam satu pointing system ke kan, yang mungkin boleh macam at least lah, kalau nak ni, bukannya terus boleh beli boleh jual, tapi itu memang matlamat yang sebenar lah idea kan. But benda itu memang mission impossible lah. At least satu kita highlight hari ni daripada tajuk, mission impossible yang pertama ialah kita tak boleh lah buat something yang okay ni tidur pun beli, because of kita punya compliance lah dekat Malaysia ni, kita kena follow yang tu lah. So apa, daripada itulah, daripada situ tengok benda-benda yang tak ada, tak pernah ni, so buat. Lepas tu dia grow lah, dia grow, okay. Orang nak, yang pada waktu tu sebenarnya memang tak ada nak buat duit ke apa, share je lah kan, share dekat setahun. Lepas tu fikir, ada tak cara, sebab kalau boleh tak nak charge kan, tak nak charge, ada tak cara yang kita boleh monetize, tapi tak, macam kalau boleh tak charge kan. So fikir, wah, ada jalan rupanya dalam dunia ni kan. Jalan dia ialah menjadi remiser, pasal kalau pergi trade kat mana-mana pun memang kena bayar RM8 kan, kena bayar RM8 kan. Kalau trade saham apa-apa RM8 kan, satu brokerage fee lah. So tak, maknanya kita boleh kata AIS Saham ni still percuma lah, because of that. Sebab dan kalau boleh nak maintainkan macam tu kan, nak maintain macam tu dulu sampai sekarang. Sebenarnya kalau untuk siapa yang join daripada dulu AIS Saham, kalau kalau tengok nama-nama baru ni, tak itulah cakap tu yang pertama, logo, logo tu boleh di NFT kan. Okay, and then second ialah okay, and then yang kedua ialah dari perspektif kelas, pernah buat free, cuma kita belajar something. Screener bagi free tak ada masalah kan, orang kalau tak pakai ke apa semua, diam-diam. Kelas, bila buat kelas, bila datang yang fikir buat free je, yang sampai advance, free. Datang-datang kadang-kadang dia dah ni sikit, dia tidur kan. Kadang-kadang ada setengah yang macam, so tak bayar, free kan. Lepas tu, ingatkan tidur je, lepas tu tak datang lah. Dah repeat lagi, repeat pun tidur lagi. So, Adam, kita fikirlah, okay. Alright. Apa yang kita buat, and in apa as a result, okay, kelas kena charge. Itu pun sikit sebenarnya. Dia fikir apa yang orang kata komitmen lah. So itulah maknanya AIS Saham kita bermula dengan, kita tak fikir pasal monetization, kita fikir macam mana kita boleh bantu seramai mungkin melabur dengan lebih baik. Sebab tu tema dia, kalau tengok dekat banner ke apa semua, help people invest better. Okay, nak bantu seramai mungkin untuk invest better. And we will always keep that in mind. Okay, that is our goal. Okay, alright. So itu kisah-kisah dia. Lepas tu kita grow lah. Kita grow organic. Sebab tu bila Amir ada post juga sikit kat Twitter. Okay, kata AIS Saham ni macam ni marketing. Honestly, kalau tahun ni lah, memang kita tak spend satu sen pun on the Facebook ads ke apa, tak ada. Okay.
Kita tak spend. Dulu kita pernah lah start, kita test semua, tapi what we do, apa yang kita fikir ialah kita nak fokus kepada produk. So iSaham ni satu lagi ialah macam mana kita grow, ialah kita product first and user first. Right? Maknanya kita aim untuk macam fikir apa lagi next yang kita boleh tambah ataupun perfectkan lah dari segi kita punya role lah. Kan? Apa role yang orang lain dah buat, kadang-kadang kita rasa boleh masuk sikit, kita masuk sikit lah. Kan? Tapi apa yang kita punya core, kita akan try ni lah. Kan? Macam for example, ada juga hari tu kita fikir nak buat macam trading journal ke apa semua request, tapi dah ada kan apa-apa badan-badan yang buat kan, organisasi macam apa, KLCjournal.com kan, tu yang antara yang bagus kan. Jadi kita tak buat lah kan, so kita akan maintain macam tu. That's how yang itulah macam mana kita nak positionkan iSaham ni. Jadi kita nak position as a product first, always focus product. Sebab tu dari segi ni kita tak, dan satu lagi daripada awal sampai sekarang kita tak pernah lah buat style yang apa upselling yang macam kalau dengar tempat lain hari ni saja tu, memang kita tak pernah buat lah. So that is the ni daripada dulu sampai sekarang, I always maintain that way lah kan. Alright, so that's a little bit lah about iSaham, and it's grow that way lah, organic, and then sampai sekarang lah alhamdulillah people use it. Itu benda yang kita very proud of it lah. Okay, and then perancangan masa hadapan, okay, ni dah masuk second line, second point dalam ni. Okay, in term of masa depan, kita keep focus on the core. Maknanya kita fokus, kalau iSaham tu kita update. So kita ada pertukaran layout sikit, which kita memang sebenarnya dah ni, panjang lah cerita dia. Ni kat, tadi ada yang tanya ni tidur ke tak malam ni kan. Amir kata sejam. Amir kata kita bincang asalnya sejam. Boleh lah kalau extend, kita tengok lah. Kan, kalau happening kita extend lah kan. Kalau ramai yang keluar pergi badminton, kita keluar juga. Okay, badminton habis apa-apa. Okay, tak apa-apa. Alright, so basically untuk perancangan masa depan, kita fokus on the apa, continue untuk buat benda tu. Sebab pertama kita buat, kita release, jadi orang faham screener tu, screener punya konsep apa semua. So kita nak upgrade lagi lah user experience kan, macam mana layout sebelum ni ke bawah, kita akan try compress sikit and so on. Yang akan release sebenarnya dah siap dah, cuma tarikh tu cuma kita plan nak buat tarikh mengejut je lah. Sebelum ni kita ada satu tarikh, lepas tu dia delay atas sebab tertentu kan, macam kita kena ada meeting dengan apa, badan kehakiman dan sebagainya. Kan, after kita dah decide, okay, ni yang last lah yang kita boleh at least announce, okay, kepada ni. Alright, so perancangan masa depan, kita akan continue with the product future. Dan ada yang satu soalan dalam banner. Alamak, banner tak ada kat sini. Sebab yang tu je ingat soalan, je ayat buka balik banner. Okay, satu persoalan ialah berkaitan dengan global kan. Famous soalan ni. Global kan. Okay. So yang tu bukan Azad. So mungkin ni nak jawab soalan yang tadilah, kata iSaham go global ke apa. Okay, macam ni lah. Okay, iSaham memang one of our vision, okay, ialah kita nak go at a global scale. Okay, itu saya boleh beritahu lah, global scale. In term of global screener, dia ada few challenges lah. Okay, tapi kita akan buat, cuma it's not something yang kita betul-betul excited lah sebenarnya. Okay, because it's not really something yang kita feel that macam ini yang akan jadi the next thing lah. Okay, there is a global scale. We have the full force planning that memang dah almost there juga, akan launch soon juga. Okay, but in term of global screener, dia akan keluar lah, dia akan release, tapi dia akan release as salah satu feature yang kita akan keluarkan sikit dulu. Macam senarai dia tak banyak, but akan started that way lah. Okay, so that was in the future lah, perancangan, antara perancangan yang kita ada. Okay, and kita memang in term of ada soalan sebenarnya yang IPO tu, kan ada orang tanya soalan IPO tu, tak adalah nak jawab sekarang. Dia tanya IPO bila, sebut Mission Impossible tu sebenarnya. The point ialah inilah antara, bila kita sebut pasal topik, inilah antara benda-benda yang, bila kita sebut Mission Impossible ni, antara benda yang sebenarnya nak nampak tu macam tak clear. Okay, contoh bila saya kata kita iSaham, kita nak grow at the global scale. Aku kata impossible ni kan. Tapi memang itu, we are getting there, itu yang kita nak buat. Okay. So bila cakap pasal IPO pun rasa mission impossible sikit dengan teknik yang kita bawa sekarang ni, buat free apa semua, because we have to start monetize besar-besaran untuk that way. Okay, but mission impossible, but it's getting there. But in term of this one, I would say IPO dia perlukan track record 3 tahun. So tak boleh expect tahun depan IPO lah. Kan? Alright. Because semua tahu, macam iSaham,
as per seat just now, kita bukannya collect duit sangat. Kelas-kelas murah, so it's not there lah the things. The thing ialah kita collect user sebanyak mungkin. Okay. Mungkin ada orang nak beli user, itu apa kita buat lah. Kan lebih kurang. Okay, but we are not selling people. Yeah. Alright. So, that's a little bit about iSaham lah. Okay. From that perspective. Okay, and then kalau kita refer kepada next. Yang ni yang dah masuk kepada macam kelas sikit lah. So, nak try tukar tone tu supaya tak macam kelas sangat. Soalan dari soalan ni juga ialah soalan yang mendapat voting tertinggi jugalah. Itu yang pasal screener sesuai bekerja kan, masuk dalam poster. Okay. Kisah bermula, apa screener yang sesuai untuk yang zero dan sibuk bekerja. Ramai sibuk bekerja crowd ni kan. Okay. Dan tadi pun sebenarnya saya ada start lah hidupkan balik Twitter jap. Okay, and ada plan lah, mungkin that's easy way lah, maknanya try to dapatkan any question and then try kupas setiap hari kan. And ada juga orang tanya soalan yang sama macam contohnya busy apa sibuk. Okay. Alright, yang pertama, kalau sibuk tu sebenarnya kena tengok level sibuk dia macam mana. Okay. Level sibuk dia macam mana. Okay. Sebab kalau sibuk dia memang kerja tu memang tak boleh tengok market langsung, sebenarnya jawapan dia quite clear lah. Kan, jawapan dia quite clear. Okay. Anyway, benda yang session hari ni hasilnya lah, hasilnya apa Dr. Amir kita pun saya dah explain lah benda-benda macam ni. So saya kupas apa tambahan Okay, so kalau sibuk bekerja, jadi kita kena move strategi kita. Sibuk-sibuk bekerja, tapi dia macam ni lah. Sibuk-sibuk bekerja, jadi jangan expect short term, jangan expect macam beli tekan, sebab benda tu dia akan kacau kita punya timing lah. Okay, so kalau kita memang sibuk bekerja kan, dan ramai crowd yang nampak mengikut hari ni vote apa semua bekerja, jadi move kepada strategi mid ke long term. Okay. Honestly, mid ke long term, okay, ialah satu benda yang semua orang kena at least try. Sebab ramai masuk saham, try short term, lepas tu kata sibuk bekerja lah apa semua, tapi tak try lagi strategi yang lebih sebenar dalam saham lah, itu strategi mid ke long term lah. Short term ni sebenarnya strategi short term, okay, ialah strategi yang dia bagi kita risiko sikit, tapi kalau kita boleh buat short term tu, kita pusing, dia boleh mati. Orang kata kalau kena dengan kita punya timing, okay, reward dia ni lah. Tapi ramai orang expect yang tu lah kan. Tapi risiko pun tinggi. Okay. So midterm, long term ni memang kena try. Midterm lah, bila kita sebut long term kan orang takut sangat. 10 tahun ke 20 tahun kan. Alright, so test strategi yang midterm dulu. Okay. Fahamkan satu strategi midterm. Okay. For example, kalau masuk sikit lah. Masuk sikit. Kalau macam contohnya, favorite ataupun kita favorite layout lah untuk midterm Okay. Contohnya kita just cari yang kita ride the trend. Okay, kita ride the trend. Okay. Ni sebenarnya menjawab dua soalan sebenarnya. Ada satu mana kat tak. Tu soalan yang dalam ni. Okay, sorry, ada soalan kat loss kan. Okay. So basically kita dapatkan satu mana teknik midterm. Okay. Framework dia screener boleh tunjuklah. Kalau saya bagi contoh favorite saya, saya akan sebut seperti yang saya sentiasa sebutlah sebelum ni kan, iaitu Jerome X. Dan kenapa saya akan mention lepas ni lah, tu salah satu yang ada yang quote, this is strategy, this is by call. Bukan, ni bukan by call, sebab tak sesuai untuk setiap orang, tak sesuai untuk semua orang. Agak disclaimer kena buat ni. Okay, tak tahu Amir ni punya crowd ni silap AC 10%. Okay. Okay, alright, continue tadi Okay, so basically strategi yang midterm, for example, satu strategi yang mungkin kita ambil something yang uptrend, okay, kita boleh ride the trend. Okay, jadi kalau kita buat kerja ke, sibuk bekerja ke, jaga nak ke, buat benda lain ke, asalkan saham tu dia terus naik, jadi kita enjoy. Okay, kalau saham tu turun, ini satu perkara lah. Sebenarnya this one, satu part dalam saham ialah sebenarnya untuk starting tu sebenarnya susah sikit. Jadi inilah effort yang kena ada waktu starting tu. Okay, because bila kita masuk apa-apa saham, is either kita ride the trend sampai dia naik, so bila dia naik turun, kita tak apa-apa kisah sangat sebab dia dah naik, ataupun pada awal ni dah mula buat hal. Kan? Dia dah mula buat hal. So dalam case yang tu, memang yang tu je kita kena buat kerja sikit. Maksudnya no matter midterm ke long term, yang kat situ je kita kena macam orang kata fikir sikit lah malam-malam, oh kalau mak ni jatuh macam mana kan? So itu sahaja peringkat yang ni. So dari segi screener, macam for example yang portray that kind of thing, okay, kalau dekat Aisam ada banyak lah. Yang for example kita ada simple uptrend plus, okay. Kalau orang yang minat riding the trend with the chart pattern, ada rounding bottom,
Okay. Itu favorite juga. Lepas ni saya listkan balik. Okay. So Jerong X, okay. Kenapa saya favorkan lebih sikit ialah sebab macam ni. Banyak-banyak kita dengar indikator lah kan, ada apa MX lah, HX lah, apa kan, kadang-kadang sebut ada jerung. Okay. Kan kita selalu dengar benda-benda macam tu lah. Okay. Tapi sebenarnya dari segi dimension yang diambil tu, mereka kata indikator tu, dia still dari segi formula dia datang daripada data open, high, low, close. Maksudnya data yang atas kad. Okay. Dia tak guna data yang luar. So ini satu lagi yang ni kena masuk topik juga. Beza iSaham screener dengan screener-screener lain. Screener dekat iSaham, untuk formulate tu kadang-kadang kompleks. Okay, for example, kita ambil juga data yang ada, sebab kita guna data yang sama. Jadi trend tu kita dapat, contohlah kalau yang sana punya jerung kata ada jerung, kita boleh buat juga sebab benda tu senang je, data open, high, low, close. Okay. Tapi kita tambah lagi layer, macam contohnya dalam uptrend ni ada tak yang kita boleh dapatkan fundamentally something yang dah sebut sikit pasal future. Itulah yang try dikompreskan hari ni menggunakan data-data yang ada. Sebab tu kalau orang tanya what's the aim of iSaham lah, one of it ialah kita bukannya nak buat skena-skena je lah. Kita nak buat satu yang orang kata apa, satu level dengan Bloomberg lah. That's the aim lah. Kan satu level yang macam orang boleh kira the data punya structure yang ada ialah very very huge. Okay, kita boleh cantum sana sini sampai menjadi satu ni. So that's already there lah. Kita dah start. Maksudnya kita tengok apa-apa data yang futuristic in value. Okay. And dalam masa sama ada sort of apa institution and so on yang betul-betul ada. Okay. And at least kita ride the trend. Kan? So dia terbentuk. Contoh Jerong X lah dekat situ kan. So kalau tanya pasal screener favorite and sesuai tak untuk orang yang bekerja, ini boleh kata inilah salah satu strategi yang sesuai sebab kita just ride the trend. Okay. Oh, dia ada ada slide kan, kat sini slider dia. Okay, so cuma satu perkara, mungkin orang akan tanyalah, so jadi kalau keluar screener ni terus tekan beli ke? Tak, iSaham kita punya matlamat bukan untuk benda tu. Kena cakap apa bagi compliance betul. Memang kalau senarai dia banyak sikit dengan tujuan supaya masing-masing buat kajian. Okay, buat kajian tambahan. Okay. Ada juga orang tanya, kalau zero saham boleh tak beli? Honestly, kalau ada tools yang paling mudah dalam dunia pun, zero saham, kalau maknanya dia tak belajar apa-apa, tak sesuai juga beli. Sebab memang market ni disediakan untuk orang yang at least nak tahu sikit. Nak tahu sikit. Kalau Amir ada buat sesi apa, percuma ke kan. Yang tu, dapatkan yang that one. Dapatkan that one. Okay. Pun dah cukup untuk at least equip lah mind kita, mindset kita kan. Maknanya kalau daripada list tu kita dah boleh equip diri kita, ada beberapa and then kita baca, oh dalam setengah ni dia ada prospek yang sesuai untuk kita. Okay. Sebab apa? Sebab kita yang beli saham last sekali kan. Okay, so untuk jawab soalan tadi, screener yang sesuai untuk zero dalam saham, sebenarnya kena ada at least ilmu yang sikit dalam saham. Honestly, ilmu paling penting ialah ilmu mindset lah, untuk betulkan mindset dalam saham. Tak ada strategi holy grail ni apa, bagi basuh yang tu boleh serah kepada Amir lah, saya takkan nak basuh hari ni kan. Okay, tu serah kepada Dr. Amir lah untuk settlekan semua yang tu. So bagi faham, okay, risiko sebenarnya ada sebelum masuk apa semua. Okay, lepas tu kita boleh pergi ke arah screener ni, and kita nak buat pilihan tu, kita dah boleh buat pilihan sendiri. Okay, tu paling penting. Okay, so kalau siapa sibuk bekerja, kenapa screener kat iSaham ni? Sebab banyak yang mid-term, long-term punya style juga. Okay, sibuk bekerja tak ada masalah lah. Kan? Kita dah dapat saham yang difiltered. Okay, tinggal nak pilih, nak kaji sikit je lagi. Dan kalau sibuk bekerja pun boleh kaji. Ni weekend nanti masa boleh kaji. Okay, kalau weekend tak nak kaji, malam tak nak kaji, nak ride the trend, tak ni lah. Sekali, sekejap je sebenarnya. Nak yang sibuk bekerja, sekali kita pilih, lepas tu kita boleh rehat. Kan? Kecuali kalau yang first tu buat hal, itulah kena ni sikit lah. Kan? Dan honestly, okay, selain daripada, okay, apa ilmu-ilmu penting lah, selain daripada macam Jerong X apa semua ni, at least kita tahulah company tu buat apa, cerita dia apa semua, dan ilmu cerita-cerita ni, saya tak tahulah kalau yang ni macam mana, tapi kalau macam saya, very passionate lah, kalau orang tanya pasal, contoh pagi tadi, ada dekat sesi premium iSaham, okay, untuk semua ahli premium,
Okay, yang kalau buka akaun melalui tim-tim iSaham ni, MR kita, Dr. Amir semua pun include sekali. Okay. Tanya Pestek contohnya. So saya akan share lah whatever yang saya dah study fundamentally. Cerita dia apa semua, akan share. Kita ada iSaham Live. Boleh pergi kat Facebook, cari iSaham Live. Join yang tu pun boleh, tak ada masalah. Okay. Ada sesi-sesi percuma, join. Kalau ada yang senang, ni hint dia, hint. Okay. Join awal, tanya soalan. Selalu yang sebab kita macam ni, orang join awal, lepas tu dia tanya soalan, layan lah setiap kan. Oh, dia nak tanya pasal apa, pasal. Tapi tak ada by call. Memang tak ada by call. Tak tahu lah dengan timnya, tapi dengan saya memang tak ada by call lah. Kan? Cuma kita dapat cerita, maknanya, oh faham, dia ni prospek dia macam ni, dari segi ni. So, bila tengok-tengok balik screener pun, kita pun setuju. Okay. So, mungkin yang tu lah yang kita write. Kan? So, saham ni sebulan sekali pun boleh. Dan siapa yang tak pernah buat macam tu, buat juga macam tu. Kalau macam selalu short term ke apa, try untuk tune. Rare lah sebenarnya kalau remiser nak cakap minum jadi. Kan? Kita kalau boleh nak orang trade sehari 30 kali. Okay? Try apa, pecahkan short term, mid term, try mid term ni. Okay? Alright. Sibuk. Alright. So itu dah sahabat ni lah. So itu dah masuk dah cara mengkaji saham berpotensi. So ambil screener, lepas tu kaji sikit dia punya apa, a little bit about details yang boleh dapat free-free ni. Dr. Amir ni banyak share juga. Setiap minggu dia ada buat kupasan apa semua. Apa banyak dapatkan input-input tu. Tapi jangan bias. Maknanya apa-apa input yang tu, yang kita dapat daripada yang tu, bukan maknanya terus buy, terus sell. Bukan. Honestly tak ada yang macam tu lah. Okay. Alright. So beza iSaham screener tadi dengan screener-screener lain ialah tu lah. Kalau macam kita buat screener, kita boleh compile dengan data-data yang boleh katakan sampai level yang very very rare lah. Rare data. Okay. And then kita boleh ambil juga data yang fundamental, ratio so on, and kita boleh guna technical juga, and itulah antara differences lah. Okay. Alright. Okay, so cara mengkaji. Sekejap. Sebab dah terabur dah soalan. Sebab soalan ada yang atas bawah berkait kan. So nak kena bagi clean. Okay. Seterusnya. One stop center. iSaham one stop center untuk trader. Dan juga satu lagi cara mengkaji saham berpotensi lah. Okay. Satu cara ialah untuk mengkaji saham lah dekat iSaham ni. Okay. Ini sample misal. Bukannya tunjuk screen satu-satu macam tu. Satu cara mudah guna iSaham. Yang pertama ialah understanding the screening. Screening part. Screen-screener yang ada. Okay. And then combinekan sebenarnya banyak benda-benda yang boleh guna lain, macam sector analysis. Yang tu rare juga. Itu antara benda yang kita buat yang rare lah. Kan? So sector punya analysis untuk tengok sector yang semasa yang trending, apa yang dah mula naik dan sebagainya. So boleh gunakan tools yang ada sector, okay, yang mana trending. Inilah kalau orang guna strategi ride the trend. Okay, ride the trend. Okay. And then tengok screener-screener. Saya bagilah ni 5 eh. Saya listkan screener. Okay, and then okay, ni contohlah lepas dah dapat screener ni, just kaji masih sendiri tu, just kaji company tu lah. Kalau kita ni especially untuk yang sibuk bekerja kalau yang short term memang kena study satu-satu. Kena faham screener tu. Kalau katakan kita guna teknik tu macam mana? It's very a little bit different. Okay. Ni sebab banyak soalan sibuk bekerja, so kita try fokus yang tu eh. Okay, kalau sibuk bekerja, jadi bila keluar screener tu, list tu ada beberapa saham, kita buat kajian kita berdasarkan yang paling senang kita soalan yang senang je. Company ni, kalau kita run company ni, agak-agak profit dia naik 1000%, 300%, 500% tak pada masa akan datang dengan cerita-cerita yang ada. Okay, jangan just keluar news je, ni best, ni sedap, jangan macam tu. Kita fikir, boleh naik tak 500%? Kalau tak boleh, tak apa. Kita try tengok next. Tapi dalam banyak-banyak tu, mungkin kita boleh kata, oh, yang ni yes. Yang ni nampak macam ya. Okay. So, itu antara apa benda yang boleh kaji lah. Kan, daripada screener and then sector dia. Kalau sector dia tengah trending, so itu ialah satu cara dari segi technical analysis lah untuk at least lah dapat something yang bergerak lah. Sebab ada je saham yang boring, kita masuk, dia gerak tapi lambat sikit. Kan? So, kita combinekan sedikit sebanyak yang tu. Okay. So top 5 screener okay. Yang pertama ialah hilang dah ambil. Okay. Yang pertama ialah Jerung X tadi. Okay, sebab kita compilekan menggunakan data yang agak advance. Okay. Very simple. Okay. Tinggal nak kaji satu-satu yang kita rasa boleh naik tak 1000%. Okay, kalau tak ada maknanya tak adalah the next 1000%. Boleh naik tak 100% pada pandangan masing-masing. Kan? Okay. Okay, yang pertama.
Yang kedua, okay, okay, kena pilih ni, kena pilih tak? Kan? Okay, kalau technical hardcore, okay, technical hardcore, okay, saya suka dua kaedah yang saya yang latest yang, dan yang selalu saya selalu intai lah bila tengok yang boleh combine dengan jerung X juga sekali-sekali tengok. Okay, yang pertama ialah rounding bottom. Okay, because hardcore technical analyst, okay, I think this one ialah satu screener yang chart pattern, okay, yang nampak bulatan je, dan kita kalau kita tengok banyak kali, kebanyakan lah yang lepas buat bulatan tu, ni from technical perspective lah, kan? Kebanyakan ni lepas dia break, okay rehat dululah pergi ke support. Tapi dia punya perjalanan tu dia macam bermula, okay, mengorat langkah, kan? And technical punya perspektif pun very strong, eh? Maknanya dari segi psychological and so on. So that's rounding bottom lah yang kedua. And then kalau technical lagi, satu yang baru kita keluarkan, dia macam more kepada Wyckoff punya style. Okay, ada banyak Wyckoff punya screener, okay, kat Aisam. Tapi antara yang terbaru yang saya suka gabungkan juga dengan Jerong X ialah dipanggil PWA, screener. Okay, price whale analysis. Ini macam Jerong kategori lain lah, sebab kalau nak combine dengan Jerong X, nanti kan orang pening kan, tengok screener Jerong X dah jadi lain. So PWA ni dia macam nak tengok, kalau kan selalu banyak orang beli saham, okay, cut loss, lepas cut loss dia naik, kan? Lepas cut loss harga dia naik, kan? Lepas tu terbang terus, kan? Misteri sebuah cut loss, okay? Jatuh, kita dah panik, kita jual, lepas tu dia tiba-tiba dia dah break support, lepas tu naik balik, kan? Selalu kita nak tengok saham-saham yang macam tu, okay? Tu antara kriteria lah dalam screener ni, okay? Which saya suka juga tengok, sebab once in a while tengok, lepas tu kata, oh ni dalam Jero X pun ada, okay? Maknanya dia ada dua kriteria yang saya rasa unik, okay? So boleh tengok. Cuma okay, tak ada dalam ruang komen kata PDZ Okay, yang ni kena ada disclaimer lain pula Okay. Alright. Another part, kalau kita tengok dari segi another part lah, kalau macam orang yang suka nak tengok fundamental, okay. Fundamental ada dua jenis lah. Okay. Fundamental yang suka tengok masa depan, okay. Dan fundamental yang suka benda yang macam orang kata dah macam dia dah biasa, result dia bagus, okey. So ada dua jenis kategori fundamental, okey, kalau nak take note kat sini, okey. Kelas dah, ada kelas kelas dah. Dia kata lain-lain jadi kelas juga Okey. Yang pertama ialah yang growth oriented, yang kita fikir masa depan, dan yang kedua ialah yang lebih fikir, okey, dia punya saham ni track record dia bagus dan menyebabkan kalau kita masuk banyak-banyak tu, at least lah, kalau tercicir satu tu biasalah, tapi ada banyak kan. Okay, kalau yang jenis track record bagus apa semua, yang ni ialah long term stability. Okay, take note je, nanti carilah kat saham. Itu percuma. Okay, long term stability. Kalau yang tengok growth, tapi kena buat kerja. Okay, kena saham suruh buat kerja sikit. Normally ada dua lah, satu ialah private placement. Okay, sebab private placement dia akan nyatakan tujuan apa. Jadi kita boleh tengok tujuan yang dia nak buat tu, expansion tu besar ataupun tak. Okay. And then yang kedua ialah ada private placement screener kat Aisam, so boleh cari. Okay. And yang kedua ialah turnaround. Okay. Ada satu screener nama dia turnaround screener. Yang ni kita boleh guna. So kita ambil, kita tengok kat situ company yang turnaround. Okay. Cuba imagine company dah lama loss apa semua, tiba-tiba boleh buat untung dan boleh kekal. Okay. So maybe dia punya model dah tukar and harga dia mungkin belum orang tak masuk lagi. Kan? Okay. Alright, wah, ada nota kat sini. Thank you very much. Mungkin saya boleh baca sekejap komen macam antara gap tu dengan sambungan. Baca komen sikit lah. Okay, daripada atas. Macam sesi trade and win. Okay, boleh tak ada masalah. Amir ada buat trade and win kali ni, bukan? Belum. Boleh. Okay, kita okay. Boleh buat instant ni. Tapi nak ni macam mana? Kan? Unless ada cara lah kan. Kalau siapa jawab paling laju ke apa semua kan. Comment and win lah. Comment and win. Okay. Alright. Pasal ada satu. Ni dia, pasal Aisyah. Aku punya ada soalan pasal Aisyah. Sebab tu logo Aisyah jadi 8 ke? Okay. Logo Aisyah ni sebenarnya tak ada niat apa semua. Tapi kenalah dengan 8 tu. Okay. Yang maknanya at least lah. Capailah 8%. Kan? Itu point dia. Tapi sebenarnya tak ada niat apa semua. At least. Bagi 8% bagi hijau. Okay. Itu yang paling penting. Kita dah pun. Nak grow buat IPO, premium member dapat exposure allocation sikit, tak masalah. Itu 3 tahun lagi lah kot.
US market mesti boomnya, collaborate dengan broker luar. Okay, panjang cerita. Yang, I mean, in the back story, eh, honestly, banyak benda kita buat. Meeting sebenarnya banyak kat belakang. Okay, dengan team yang kita ada lah. Okay. So, cuma tak boleh nak detail apa semua, tak boleh lah. Ada yang sign NDA dan sebagainya. Eh. Okay, Aisam ada... okay. Sorry, sorry, terbaca kuat pula. Eh. Aisam ada kerja kosong. Jadi, budak rancur kopi pun. Okay, kalau nak boleh barista, okay. Kan kalau nak... kan buat kopi sambil research eh. Boleh boleh boleh. Saya dia lagi juga. Okey, alright. Okey, oh lama soalan yang last ni mencabar ni, tapi ni nanti kita jawab asyiknya. Susah soalan kita buat cabar soalan. Kita jawab kat ujung nantilah. Okey. Alright. So continue tadi eh. So dah jawab yang ni dah jawab. Okey, cara apa? Bengkajilah secara general. Sebab macam ni, kalau saya explain satu-satu, buka screen apa, nanti memang jadi macam kelas lah sebenarnya. Tekan satu-satu-satu kan. Kita try buat sampai, selebihnya tu, yang detail tu mungkin Dr. Amir eh, boleh apa, apa boleh dapatkan bantuan untuk mana-mana yang bersama dengan dia tentang cara gunalah, bukan minta investment advice. Kan? Yang macam cara guna apa semua, itu semua orang boleh jawab. Eh. Cuma in general lah, kalau nak cara mengkaji saham berpotensi, maknanya first kali kita kena fahamkan screen. Fahamkan sikit je, sekejap je. Okay. Banyak, free pun banyak. Okay. Sektor macam mana sektor tu works. Kan? Honestly lah, kita ada sesi iSAM Live, iSAM Premium, yang soalan ni kadang-kadang dah berulang-ulang, dan macam untuk orang yang macam tu sebenarnya dah boleh faham lah tanpa bayar apa pun sebenarnya. Eh. Cuma yang selebihnya, selalunya lah kelas-kelas yang berbayar. Sebab kalau kelas tu jenis yang konsep. Macam contohnya nak belajar betul-betul exactly pasal chart pattern. Jadi apa kita nak dedicatekan time untuk the syllabus tu lah. Kan? Jadi yang tu je lah kena ni. Tapi kalau sekadar teknik nak kaji, kebanyakannya dah explain lah. Okay. Alright. One stop center, okay, dah discuss juga. Top 5 screener pun dah cerita ni. Satu lah yang tambahan yang standard lah, yang selalu orang ni BTST lah kan. BTST ni selalunya lah, kalau siapa yang ada masa lebih kurang 15 minit sehari, boleh dapatkan pengalaman tu lah kan. Maknanya tengok screener yang saham yang punya price action and volume action yang selalunya lah. Dia risiko tapi ada reward, dia cepat. Risiko ada tapi kalau dapat cepat. And ada setengah tu dapat terus banyak. Ada pusing. Saya ingat yang ni yang selalu compounded short term lah. Tapi tak semua orang boleh dapat that same ni lah. Kadang-kadang ada setengah orang yang masuk keluar. Last kali dia untung. Tapi untung tu last kali lebih kurang sama. Kan dengan orang yang hold. Okay. Alright. Saya rasa itu juga yang ada dalam poster. Okay. Merangkumi lebih kurang kita punya 30 minit. Okay. So kita boleh sampai kan. Ambil jawab soalan secara ringkas. Mungkin Amir yang boleh. Host kan soalan-soalan? Boleh dah. Sekejap, share screen jap. Okay. Anyway, sebab tadi pun memang buat agak laju dan ringkas. Sebab memang dah banyak kali buat lah. Kan? Sama yang buat. Jadi, kalau siapa yang perlu detail mana-mana pun, just pergilah ke vote ke ataupun apa komen mana-mana yang apa coach kita, Dr. Amir. Eh. Boleh sekarang semua panggil Dr. Amir ke? Macam mana sekarang? Amir cukuplah. Sebab selalu panggil Amir je. Tak tahu lah macam mungkin apa dia punya ni ke kan? Okay. Siap-siap Datuk pun dah ada. Kita tak tahu kan benda-benda macam ni. Itu boleh bagi tahu open lah. Nanti LHDN tengok eh. Okay, nak tanya soalan yang pertama. Okay. Eh. Alright. Silakan. Okay, dia ni asal dah jawab dah tadi. 25 likes eh. Screener Aisam yang sesuai untuk yang bekerja. Boleh menghadap laptop jam 4 petang ke atas sahaja. Spesifik tu. 4 tu. Petang ke atas sahaja. Spesifik kan. Sangat spesifik. Okay, sebab teringat lah bila sebut spesifik ni dulu. Ada sekali buat session apa kan. Pukul 4 apa semua kan. Dia kata dia pergi tandas waktu tu untuk join session. Eh. Okay. Macam-macam. Eh. Orang-orang. Sebenarnya ni jawapan dah buat tadi lah. Maknanya kalau screener yang sesuai untuk kerja. Okay. Tapi lepas pukul 4 adalah. BTST ada lepas pukul 4. Tapi kena. BTST ni satu. Eh. Dia bukannya buy call. Eh. BTST ni memang kena faham risk reward. Dia hanya tunjuk saham yang mempunyai momentum dan dari segi result sebelum ni apa ada accuracy test adalah. Itu maknanya this is the function of this one. Price, volume and then accuracy punya test. Maknanya kalau cadangan ialah boleh try atas paper dulu. Kalau rasa sesuai
Then boleh ni lah maknanya kita understand the macam mana methodology and apa boleh gunalah. Tapi benda tu is not designate untuk cakap kalau keluar terus beli, tak ada. Okay, so Mama sekarang ni, kalau sekarang buat kelas apa-apa, compliance tak tahu. Amir mungkin ni. Okay, itu BTST. And then kalau yang lain tu sama macam tadi. Maknanya, kalau siapa yang sibuk bekerja, go into the midterm punya part. Okay. General S tadi, surrounding bottom and PWA tu semua pun, itu ialah sebenarnya sifat. Okay. Maknanya, rounding bottom tu ialah satu, kita tak panggil dia, bukan yang mana rounding bottom untuk orang tidur rounding, bukan rounding bottom ni satu sifat macam orang kata teknik dalam saham. Kalau trigger yang tu, kita mungkin kata okay, this one better daripada yang lain. Cuma entry still kena, maknanya untuk orang yang nak rehat apa semua, kena ada satu jenis entry. Kalau untuk permulaan, cadangan lah untuk start buat atas kertas ke apa, beli dekat support lah, tu cadangan. Okay. Jenis strategi yang boleh digunakan. Okay, dekat dengan support sebenarnya. Tapi banyak jenis strategi yang lain yang kalau macam ada setengah yang bila dekat support dia rebound sikit baru nak beli. And so kalau sibuk bekerja, boleh ambil 1, 2, 3 teknik ni yang ada and cari yang contohnya berhampiran dengan support. Yang tu kena belajar sikit lah support. Support ni belajar sikit, praktis, insyaAllah boleh buat. Okay, so terjawab kan hasilnya. Alright, okay, kita tengok soalan kedua. Oh, satu update kita dah ada 750 orang yang mendengar malam ni. Welcome. Untuk yang mendengar, jemput share kepada kawan-kawan dan boleh terus tanyakan soalan dekat link Slido yang saya ada share dekat group. So kita akan go through lah soalan-soalan yang ada sampai Anas dah macam give up. Aduh, orang kita dah give up. Kita stop lah. Dah give up. Awal lagi. Sejam minimum. Alright. Okay. Alright. Okay. Soalan yang kedua. Oh, ini soalan sensitif, Anas. Berapa total jumlah ringgit Malaysia portfolio saham yang Tuan Anas sedang pegang sekarang? Ramai tanya ni, 17 orang like. Okay. 17 tak ramai . Tadi kata 700 orang. Oh. yang lain lupa terkaling. So ada ni lawak lah tadi bila buat Twitter. Okay. Ada orang tanyalah, dengar-dengar ada orang kata market crash. Dijangka crash. Orang kata, okay. Kita dengar berapa orang cakap tu. Okay, mungkin 5 orang, 10 orang yang cakap benda tu. Tapi kalau kita kata 5 orang yang cakap benda tu, tapi pro kat dunia ni ramai tau. Bukan 5 orang pro kat dunia ni. Ada berapa ratus ribu profesional. 5 orang dia cakap. So sebenarnya banyak noise lah sebenarnya dalam market. So okay. Sorry. Tak ada kaitan. Okay. Kembali kepada tadi. RM yang ni memang tak boleh dedahkan lah. Especially 700 orang. Okay. The only thing yang boleh dedahkan ialah maknanya dari segi pecahan. Okay. Memang majority ialah dalam saham. Okay, kalau nak dedahkan yang lain, okay, keuntungan kira kalau kita kira RM apa aset yang ada pun keuntungan paling besar dalam saham lah, bukannya daripada kelas, even commission lah. Maknanya the highest net worth sebenarnya datang daripada saham. Okay, so yang tu boleh dedahkan lah. Kan? In term of pecahan sekarang ni majority memang dalam saham. I would say more than 80% lah. Alright, okay. Very, very discreet . So, siapa yang ni boleh join Aisyah dengan Anas, mungkin ada peluang lebih sikit nak tahu. Okay. Okay, ini pun soalan. Banyak bro cuba yang tu . Tapi kalau depan-depan ni kita boleh tunjuk. Dia tak boleh nak screenshot ke apa kan. Betul. Tunjuk kan. So, yang tu lain sikit lah. Aisyah mungkin ada gathering nanti kan, physical. Masa tu boleh tunjuk lah. Okay. Betul. Okay, yang seterusnya, tolong buat broker lain untuk dapatkan premium iSaham. Nak tukar Remiser 4M Plus ke The Reject? Macam mana Nas? Nak jawab okay. Ke? Akan jawab. Okay. Sebab satu lagi yang tadilah, ada yang tanya pasal kata boleh tak turunkan, murahkan lagi langganan. Sebenarnya macam ni . Kita memang akan discontinue langganan. Okay. Discontinue terus. Maksudnya memang kita tak ada bayaran dah lepas ni. Okay. Untuk join premium, tapi memang kita kena buat cara lain lah. Okay, untuk iSaham. So alternatif yang pertama, maknanya buka akaun CDS dengan team kita. Okay, kalau M Plus bersama saya lah. And then kita itulah, kita try collab lah dengan few other brokers. Okay, untuk ensure that maknanya kita boleh still maintain structure yang sama. Sebab the key point ialah, because we discuss dengan SC sebenarnya. Okay, boleh cerita jatuh kan. Okay. Satu komponen besar ialah sebab Remiser, dia boleh bagi advice kepada klien je.
Okay. Jadi kalau ada, tapi sebenarnya kita kalau Aisyah memang kita technically dah comply lah, maknanya tak adalah kita letak dekat dalam screener tu yang kata beli kan. Okay. So technically kita sediakan pilihan pun. Sebab tu dah jadi ayat pun memang nampak kan. Semuanya pilihan, masing-masing kena kaji dan sebagainya lah. Okay. So kalau kita buat paid premium, dia jadi isu sikit lah. Dia kata, oh tapi yang ni, so nanti kan dia assume advice. And dia assume, masalah orang assume ni lah. So jadi kita akan buka lah, maknanya broker lain setakat ni memang kita ada CIMB okay, bersama dengan kita, anda Aisam, anda another remiser yang ni juga. So any apa advice datang tu memang datang daripada Aisam remiser lah. So, okay, jadi kita ada CIMB lah, yang mana yang dah ada dua-dua setakat ni kena fikir jalan lah masing-masing. But kita ada plan lah juga untuk open few things. Okay, dengan structure yang berbeza lah, mungkin kita open remiser-remiser lain sekali dan sebagainya. Okay, but that one's in planning lah. Okay, Abik soalan tu. Abik tak? Jawab tak? Menjawab kot eh. Menjawab eh. So, option okay. Dia adalah CIMB lah. Dan CIMB sekarang dah boleh lah saya. Kita boleh promote dah. Okay. I mean, boleh publikkan eh. Tak, kalau cerita kat sini lain sikit lah. Dia macam ni, okay, satu lagi yang CIMB, what we did lah, because kita kena make sure system flow tu cantik. Okay, so yang CIMB ni hanya yang belum ada M Plus lah, yang mana dah ada account Plus, tak kira kat mana-mana, dia boleh lah buka. Yang mana yang belum ada nak buka CIMB terus, itu kita tak ni. Untuk MR, system almost there, okay, and then boleh promote. Eh? Okay. Tapi itulah, dia more kepada baru, bukannya existing. Okay. Alright, so for details CIMB tu nanti boleh PM saya tepi ya. Okay. Next one in the context of Malaysian stock market, what is your favorite candlestick pattern? Okay. Jawab pendek lah kan. Tak okay, sebab boleh. Saya tak pakai sangat, tapi bila tengok chart tu yang paling saya convinced dan memang normally bila tengok trigger ialah Morningstar. Okay, itu eh. Very pendek. Morningstar. Settle. Tak, bukan. Sebab, okay, kalau nak reason sikit, dah macam kelas sikit lah. Kalau reason, okay. Morningstar ni yang paling dari segi bila harga candle tu gerak, okay, dia macam contohnya harga drop kan. Lepas tu hari kedua tu memang boring lah. Memang boring. Tengah jual-jual, ada seorang memang tahan. Dia tahan. Dia tak tolak. Dia ni. Dia tunggu sampai semua orang jual. Sampai boring. Sampai habis hari tu. Kan? Esok tu dia naik. Som. Kan? Settle. Okay. Kalau nak tengok contoh Morningstar, ada tiga tengok Genetech. Okay, kita sama-sama. Okay, kamu-kamu bahaya. Trigger soalan-soalan lain tu. Tak, tapi tu bukan bahaya. Tak, dia trigger benda tu sekarang ni. Just cakap korang tengok contoh-contoh lama. Betul. Dia trigger soalan lain. Bukan my call. Okay. Ada. Nak dapat stok yang berpotensi untuk long term daripada iSaham Screener. Okay, long term kena, nak berpotensi long term, kena buat kerja sikit lah. Kan? Tapi dia punya base untuk tengok, macam tadi saya beritahu lah, kalau orang yang long term, growth oriented, tengoklah private placement. Sebab private placement tu dia bagi apa company apa tarik duit lah, tarik duit daripada investor. Ada tujuan, and kita tengok tujuan tu. Macam contohnya ada setengah company yang memang expand business, kan? Manufacturing business. Beberapa kali buat private placement ke apa semua. And kita daripada situ lah, kita tengok dia punya expansion plan, investor baru masuk. So mungkin selama ni memang tak reflect profit. Tapi investor pump duit, mungkin lepas tu lah. Tapi macam saya lah, this is not simply as private placement terus belilah, because banyak private placement pun memang goreng punya style lah. Goreng kan. And then yang tadi lah. Nah, saya rasa yang tadi dia jawab, mana satu lagi tadi ialah turn around company and then study. Okay. Ataupun tu lah, macam boleh juga sebenarnya tengok daripada Jerong X and then study satu company yang bersifat long term. Kalau yang boring-boring sikit, long term stability lah, ada satu ni. But still long term stability sekarang lah, kalau tengok list berbanding 5 tahun lepas, sekarang ni dah kita berikan satu nyata. Okay, list dia memang dah kena tapau lah dengan geng-geng apa teknologi. Kan? Kalau dulu teknologi ada tapi bawah sikit. Kan? Ingat, for few years back memang makanan lah yang paling stable. But here we are tech company eh. Sekarang ni yang more ni lah, because dunia ni lah kan, banyak accelerated with this. Okay, alright. Okay, okay ni Afiq Zura, kita punya Aisam Tegar. Oh, dia ada Raja Gula. Okay, Ashik share kisah happy. Boleh share pengalaman pahit sepanjang perjalanan Aisam sejak mula beroperasi hingga kini, dan bagaimana Tuan Anas dan tim selesaikan.
Wish mai boleh ni soalan interview. Dia macam nak hire kau. dia tips eh, kalau siapa yang nak interview mana-mana company, soalan ni kena jawab betul lah. contohnya apa challenge yang berlaku kan. Tapi itulah dalam soalan ni tak clear, is it kisah happy saham atau air saham? Dia dua sebab dekat sini nampak macam air saham, betul tak? Sejak mula beroperasi. Okey. Okey. Tapi dia nak tahu kisah pahit tu. Okey, macam ni. So kisah pahit air saham ialah sebenarnya macam ni. Sebab dari sebenarnya macam ni, untuk start kick off benda tu, okey, untuk kick off air saham, run benda ni keluar as product, itu senang. Okey. Nak viralkan semua pun banyak possible eh, maknanya mission possible bukan mission impossible eh. But once nak scale, okey, contoh daripada sampai satu level kita nak grow sampai benda tu macam soal air saham ni, kita nak grow lagi supaya macam next level lah yang kita nak cuba buat sekarang. Yang tu itulah pengalaman baik lah, sebab nampak macam happy je kan, boleh buat kelas kan, kan? Macam bila bercerita semua ni apa semua, tapi di sebalik tu nak scale at, macam kita macam ni, bila kita tambah orang, kita akan tambah komitmen yang sangat besar. Okay. And masuk, pernah masuk negative territory semua, pernah masuk. Okay. Kena keluarkan ni apa semua, maknanya risk nak ambil yang kat situ. And sebab macam ni, bila kita tambah orang, kita tak boleh expect dia jadi dua kali ganda. Macam contohnya kalau kita ambil 7 orang, maknanya company jadi 7 kali ganda. Kan? Because dia matlamat dia lah untuk operate as company and then move ni, and memang benda tu antara benda yang orang kata very tough dekat belakang. Okay, tapi dekat sini senyuman kan. Even sampai sekarang pun sebenarnya it's still tough. Okay. Apa with the benda yang, sebab kita nak cepat, nak tinggi, but kita kena betul-betul orang kata dekat belakang is very tough. Okay. And memang respect lah the team, okay, yang bertungkus lumus lah untuk menjayakan iSaham ni dekat belakang, yang mana apa mungkin tak ramai tahu, di sebalik takbir iSaham ni sebenarnya banyak work kat belakang yang menyebabkan kita boleh put everything together, including macam kat iSaham ni, one of the thing yang kita fokus ialah untuk provide di samping dengan benda yang automation, tapi kita nak try untuk jadi the leader juga untuk benda-benda yang semi-auto. Okay, maknanya kita nak use that intelligence punya part in the manual part plus dengan auto untuk bagi yang the much better. Maknanya we try to combine the best brain of the people and computer. Kan? So pedih dekat belakang, tapi we are ni lah. Kan? We are apa kata? Kita in everyday kita move forward. Okay. And very proud lah of the team, okay, yang menyebabkan apa the whole thing bergerak ke depan. Alright. So keyword dia is scaling up lah, Anas. Scaling up, betul. Scaling up. Sebab kadang-kadang whatever startup, kalau kita dengar startup whatever it is, kadang-kadang kita macam nampak je kan, semua, tapi sebenarnya operational tu dia, bila kita nak tukar dari product ke company tu, is something yang very very different lah. Kan? Yes. Sebab tu kadang-kadang bila kita sebut waktu level product, nampak macam lah esok boleh naik 100%, 200%, 300% lah apa semua kan. And then bila sampai satu point, oh, okay. Alright. Alright, okay. Hopefully terjawab soalan coach, apa nama? Rafiq Gula. Coach Gula kita. Gula. Sesuai ni. Kalau tak ada kerja ni, boleh jangan saham ni. Kan? Ini sesuai untuk people kita, people team. Alright eh. Okay, Afiq tu ada offer tu, open offer. Okay, soalan seterusnya, macam mana nak apply jadi MRI saham? Saya ada buka account M Plus dengan Remiser lain. Okay, yang tu, macam ni, apa-apa yang berkaitan dengan air saham, okay. Langkah pertama, whatever, kalau ada confused ke apa, tak pasti ke, boleh terus hubungi air saham support. Okay, yeah, this is general thing lah, this general answer lah. Contohnya kalau ada apa-apa macam confused kat sini, contact. Okay. Kalau ni soalan ni, contact je memang akan dapat lah info tu, sebab dia simple je, but info tu dalam bentuk line panjang, kalau saya explain kan dia jadi session lah kan, less apa MR apa tersohor kita nak explain satu-satu kan. Contact SM support, dia akan explain satu, akan ada sesi mini interview, okay, kita berkenalan sikit, okay, and then just follow the flow, tak ada masalah. Ni kalau tanya pasal requirement tak ada masalah. Okay. So Eden ni, kalau tak tahu iSAM support kat mana semua, nanti boleh PM saya, nanti saya share contact. Okay.
Okay. Ah, oh, bagus, bagus, bagus. Betul. Okay. Kita tolong-tolong. Ah, ini real support. Okay, Aisam support kalau, okay, kita tanya-tanya betul-betul. Tanya-tanya Amir boleh. Aisam support kalau kalau macam paling mudah pergi kat Facebook Aisam and then tekan message lah, tu paling mudah. Sebab kalau nak bagi link Telegram, takut. Susah kan? So, tu paling senang lah. Tapi kalau confused, kita punya Amir nak pergi volunteer lah. Nanti kan diklaim lah tadi. Boleh lah. Kena claim sikit. Alright. Okay, ada 800 yang mendengar. Okay, kita teruskan. So, alright, macam alright, makin alright, bertambah lah. So, kena tambah extend. Okay, okay, jadi. Kalau berkurang, kita stop. Oh, wow. Susah tu. Tak. Macam ni. Kalau dia kurang 20%, kita consider nak stop. Dia orang tak tidur ni. Okay, kita try dulu. Go. Okay. So, yang lain boleh teruskan share supaya bertambah kita punya malam ni. Jadi, selagi kita bertambah, selagi tu kita teruskan. Takut dia orang bawa bot lah. Bot. Kan dia buat robot ni. Tak apa. Kan? Itu ikut accepted. Kan banyak scammer kan. Aduh. Alright, Anas. Soalan seterusnya. Tips untuk cut loss yang sesuai untuk orang yang bekerja. Okay. Apa juga soalan-soalan pasal bekerja ni memang famous lah. Takpe. Sebab tu fokus bekerja dia ni. Sebab kalau mood tu lain, kita tukar sikit. Kan? So sebenarnya tips cut loss sama je sebenarnya. Sebenarnya dalam saham ni, mudah. Dan memang kita just kena face certain reality lah. For example, ada setengah masa bila follow strategi dia. Okay, first kali tips untuk cut loss ialah kena tahu strategi cut loss lah. Kan kalau kita ride the trend tu hilang. Itu satu cara lah. Kan? Kalau kita mana untung banyak sangat, jadi kita boleh lepak lagi lama lah. Itu jelah beza dia. Tips untuk cut loss, okay, contoh kita ride the trend. Okay, and then dia patah trend ni. Itu satu contoh satu cara dia break support. Contoh satu cara. Kan? Jadi mungkin ada yang mungkin kenapa macam nak dapatkan tips tu sebab macam nak dapatkan exact. nak cut loss sekarang ke? Pukul 11 ke? Sebenarnya saham ni sebenarnya mudah. Okay. For example, maknanya untuk orang bekerja, difahami yang mungkin malam ni bawa tengok balik. Contohnya weekend ni tengok balik, ush. Okay. Apa yang jadi sekarang kan? Macam like dah drop ke apa semua. Okay, dia ni. Tapi kita buat kerja malam ataupun weekend. And then kalau memang dia hit kriteria yang cut loss mengikut apa yang kita dah study. Jadi esok tu lepaskan saja. Kan? Kalau bekerja, so macam contohnya boleh juga. Ada kata takut panik pagi, tiba-tiba harga naik balik kan. Set je lah satu alarm, hanya perlu seminit je untuk just okay lah pukul 11 tengah hari, tekan sell. Habis lah, tu je. Kan? Kalau nak set masa, tapi honestly tak ada masa. Nak sell pagi ke apa semua, pun tak masalah. It's just pagi tu semua kalau ada yang belajar sikit, dia just a different scenario lah. Contohnya kalau market panik sangat. So selalunya pagi tu dia drastically panik, and then lepas tu naik balik. Kan? Itu je lah benda-benda, tapi itu input tambahan je. Normally, lepas kita dah lama dalam market, kita akan faham sendiri. Okay? So, tu nak try jawab pendek. So, baru boleh buat sampai 12 pagi. Kalau tak, betul. Jadi kelas setiap satu sejam. Kalau tak, 2 pagi tak habis ni. Okay, harap. Ini kalau jawab laju ni habis, tak ada soalan. Boleh habis kan? Okay, dekat FB live ni ada banyak soalan lah. Nanti aku tanya yang kat sini lah. Oh, rara tak tengok lah. Bila kena buka juga sekejap gini. Okay. Sini ada star juga ke? Tak ada star? Tak ada. Nanti kita kena buat lah star ni. Rara. Okay. Masa yang sesuai untuk beli dan masa yang sesuai untuk jual saham. Ini pun soalan pasal kelas. Ini kelas sikit lah. Ini memang kena. Masa yang paling sesuai beli, tak ada. Masa yang paling sesuai pun tak ada. Sebab kalau ada, satu strategi je ada kat dunia ni. Ada banyak strategi. Jadi, whatever strategi yang kita belajar. Sebab tu saya selalunya lah, one of the thing yang saya selalu advocate. Okay. Betul ke ayat tu? Yang selalu ni, ialah semua orang kena ada satu strategi. Sebab kalau ada semua orang ada satu strategi, start dengan satu strategi. Step one, strategy one, whatever nak panggil. Okay. Dalam strategi one tu, dah akan ada cara sesuai beli dan cara jual. Tapi dia tak ada masa yang paling sesuai, masa yang paling tak ada. So, kalau tak ada strategi pertama untuk beli dan jual, cara terbaik ada banyak. Okay, satu ialah bila join sesi-sesi percuma tu kadang-kadang dah bagi tahu ni contoh satu strategi. Okay. Contoh kalau macam uptrend dekat dengan support kan. Satu strategi. Okay. Jerong X, satu strategi yang boleh ditengoklah, bukan itu sekali kan. Satu strategi. Dan lepas tu baru kita move ke second strategy. Sebab bila kita dah ada satu strategi, kita dah tak ada soalan. Bila nak beli, bila nak jual, dah tak ada dah soalan tu. The only question ialah
Okay, first sekali, soalan yang kita, strategi kita try tu sesuai tak untuk kita? Kalau tak sesuai, kita try strategi yang kedua. Okay. Try strategi dia. What is the best strategy? Honestly, tak ada. Okay. Tapi kalau tanya preference saya, what is the best strategy untuk saya? Setakat ni, saya punya the best strategy yang saya suka guna personally ialah Jerung X tadi. Kalau nak pecahkan tu panjang sebab dan dalam anyway ni dia bukan buy call maknanya bila buka Jerung X tu tak dapat saham terus. Kan? Okey itu satu kita kena cakap apa tu orang kan. Okey. Okey, and then daripada situ one of the thing yang memang saya very passionate ialah untuk study satu-satu saham. Okey. Dan kalau study satu saham mana nak dapat knowledge tu? Kalau nak ambil daripada ni, daripada saya contohnya ataupun Dr. Amir banyak share juga sikit-sikit apa. Dalam percuma kalau tanya selalu terlepas. Okey, memang bagi tahu. Ai saham live punya percuma. Ai saham premium punya session. Join mana-mana kelas yang murah pun. Technical kan, kadang jangan technical. Dia join awal terus dia tanya. Kita entertain. Kalau nak yang hardcore sebab macam ni all the thing yang kita put together in term of this kalau nak study EV lah apa semua kita ada team dekat saham dedicated untuk study saham. Okay, dedicated untuk study saham. Okay, and all this memang letak cost and honestly je kalau saya kira-kira balik saya tak pasti dapat return ke tak sebenarnya. Tapi sebenarnya one of the thing yang paling-paling seronok ialah sebab kita dapat share that thing tapi kita adalah kelas untuk share balik tapi dia memang tak ada buy call just kalau saya pernah join Aisyah kelas tak ada buy call okey yang tu ialah FA advance dengan extended tu memang bincang saham kan with the cost yang kita apa dan tak so itu tambahan je tapi kalau katakan the apa basic tadi Jerung X ni nak study satu-satu dapatkan info sikit-sikit that will be enough kan okey. Okay. Alamak. Salam. Bolehkah Tuan Anas kongsikan portfolio saham Genitech untuk tujuan motivasi? Yeah. Okay. Motivated lah kalau tunjuk. Okay. Tak apa, tak apa. Itu skip dulu. Skip ni Alright. Mas, kini dah tadi. Apakah skrinai saham yang paling sesuai untuk mendapatkan counter bukan penny? Yang sedang sideways tetapi sudah sangat rapat julatnya. Terima kasih. Okay. Yang ni betul-betul spesifik. Tapi bagus tau. Bila baca, ada betul. Tanya. Ada. Okay. Ada. Dia nak counter yang bukan penny. Okay, yang sideways. Tapi yang julat ni maknanya yang kecil kan. Yang macam, yang makin kecil kan. Itu Bollinger Band Squeeze lah. Bollinger Band Squeeze. Kan? Bollinger Band Squeeze. So Bollinger Band Squeeze, kalau saya di Bollinger Band, squeeze ni maknanya makin lama makin nipis. Cuma kalau nak filter yang apa nama penny tadi bukan penny, itu kena guna eye scanner lah. Kita ada eye scanner yang function juga. Kan? Okay, contohnya Bollinger Band Squeeze. Okay. So yang ni yang okay, kalau nak gabungkan, okay, pergi kat sini Bollinger Band Squeeze, lepas tu harga tu adjust lah. Ataupun market cap adjust. Price, so jawab soalan tu sebenarnya memang itulah jawapan dia Bollinger Band Squeeze. Okey. Kalau nak study kalau nak study Bollinger Band lah Bollinger Band. So Bollinger Band yang mengecil kita boleh buat formula yang kita dah buat lah. Nama dia Bollinger Band Squeeze. Alright, so harap membantu yang jawab. Kenapa dah chat soalan dia? Kenapa pasal user daftar melalui FB? Bukan semua orang mahu terikat akaun Aisan dengan akaun FB. Tolong bagi kami daftar guna email password. Okey. Nak jawab soalan. Okey, boleh sila. Memang nak jawab. Okey. Sebenarnya sekarang ni personally lah kalau tanya saya memang dah tak suka Facebook. Okey, ada Facebook kat sini. Mark Zuckerberg ke tak ada kat sini. Okey. And kita memang nak remove Facebook dalam masa yang terdekat. Memang firstly dulu kita pernah buat API, okey, di mana kalau orang pergi ke iSaham tekan like boleh dapat point. Facebook entah macam mana-mana tekan-tekan dah tak boleh guna dah. Okey, tukar polisi sana sini. Okay. So technically jawapan dia ialah kita faham apa concern yang ada and in the near future most probably kita akan adjust most probably untuk guna phone. Okay, maknanya buka guna phone. So maknanya login 013 019 11234 kita akan tukar. Maknanya nanti kita akan buat transition tu. So pergi dekat profile masing-masing masukkan nombor telefon. Okay, sebab kita dah boleh connect juga ni. So tak payah masuk guna Facebook. Email ada banyak isu email.
Okay. But phone very transparent. Okay, semua orang ada phone unik kepada dia. Eh? So itu dia. Alright. So jawab mana kita faham? Eh? Kita faham situasi. Don't worry. Eh? Okay. Sebenarnya kita nak buat cepat. Cuma, tapi ada challenge sikit lah. TAC kena charge apa semua. But we move there lah. Okay. Alright. Okay, boleh tanya apa-apa soalan je. CEO kita very transparent. Eh? Open. Gentleman jawab soalan. Jangan risau. Sensitif ke apa? Kita tanya hari ni. Okay, next. Eh? Macam mana nak dapatkan air saham premium? Kita tanya PM Dr. Amir. Okay, boleh PM saya. Eh? Senang je. Kena buka akaun M Plus je dengan Anas. Dapat percuma akaun premium air saham. Tu je. Tak payah bayar apa. Buka akaun M Plus dengan Anas je. Right? So, boleh PM saya nanti. Tapi kalau nak buka akaun, ada banyak avenue lah. Maknanya melalui air saham, kita ada MR kita. Okay. Sebab tu tadi pun ada yang kata berminat jadi MR kan semua. Bagus. Okay. Contoh salah seorang MR yang tersohor. Okay. Amir. Ada banyak juga kalau macam MR yang Amir kata boleh shield kat bawah tu. Boleh. Boleh. Letakkan ni contohnya dekat chat, dekat Facebook ke apa. Kalau ada MR ke apa semua yang nak tolong, Amir tak ada masalah kan. Ataupun boleh apa go through Amir lah, paling senang buat sesi ya. Host dia. Jadi tu. Anyway kalau macam soalan-soalan premium apa semua pasal yalah Amir soalan ni general lah. Kata kalau boleh kita nak try dapat yang ni sikit eh. Okay. So ataupun siapa-siapa macam kalau siapa yang join live malam ni dapat link daripada individu-individu tu mungkin MRI saham juga boleh PM terus lah kepada mereka daripada orang yang dah dapat link. Cuma jangan kena scam je lah. Kita tak ada minta apa-apa duit. Dia macam bila buka account tu yang paling penting website air saham tu air saham. And then kalau pergi next website ada M Plus lah. And jangan pergi tiba-tiba website yang ni ke ataupun tiba-tiba dia minta duit. Ada duit ni tapi hanya deposit berapa ni? 11 lah. 11 kan? Yang latest. RM11. Okay. So RM11 tak tiba-tiba bayar RM200. Dia kata oh nak buka account bayar RM2,000. Tak ada. Dia kena remind juga ni sebab lately ni skema menjadi-jadi. Alright. Alright. Okay, ada soalan And trading setup yang menjadi favorite dan ada high possibility reward lebih tinggi. Rasa ni soalan ni mungkin ada overlap lah sebenarnya Anas. Tu lah. Tapi kalau nak ambil dimension menjadi favorite dah beritahu tadi. High possibility reward ni just boleh kupas yang tu lah. High possibility ramai yang mungkin bila kita sebut pasal midterm kan, bila kita sebut pasal apa long term, dia ingat reward daripada midterm apa semua ni macam 5%, 7%, 10%. Sebab dia dah biasa dengan tabu haji. Ingat short term yang ni kan. Strategi yang kalau kita gunakan strategi yang mid ke long term dengan kajian yang tepatlah mendalam, maknanya kita kajilah kan. Ataupun yalah bila dah tengah cerita ke apa semua and then boleh apa put everything together, okay. Kita hold boleh dapat 50-100% setakat ni lah. Well, of course lah tahun boleh kata durian runtuh sikit. Tapi kalau compare sebelum-sebelum ni memang akan dapat saham yang 100% dapat. Kan? Of course lah boleh kata. Okay, contohnya kalau katakan tahun lepas. Mungkin 100% tu bukannya all in lah. Bukannya 100% daripada tahun lepas. Bukan daripada all in. Contoh ni. Bukan daripada all in. Tapi mungkin kita masuk beberapa saham. Tapi 100% daripada saham tu mungkin boleh cover yang lain lah. Kan? Bukan cover lah, but lebih untung. And kalau ikut statistik yang dulu sebab saya pernah buat ni, 100% tu mungkin, mungkin lah untuk setengah orang mungkin ni, tapi 30, 40, 50 boleh dapat. Kan? Tapi yelah, of course lah, bukannya all in lah. Maksudnya kalau 50% tu, okay, yang lain tu rugi ke apa semua. Tapi balancer lah. Dia punya kepayahan tu yang first step je. Kan awal-awal tu mungkin ni sikit, lepas tu kebetulan masuk auto market sekarang ni apa kan dekat apa US pun tengah ya tak ya dia pening sikit kan. So termasuk pula kat atas terkejar, itulah yang jadi isu, lepas tu masuk dekat support and so on lah. Okay. Anas ada yang tanya dekat komen ni sebenarnya macam saya silakan. Soalan nak dapat tak kontroversi comment sikit. Dia kata Zoom ke Facebook Zoom ke dia sini? Kata kira long term stability tu tak long term jugalah, boleh bertukar kejap je.
Okay, tak, long-term stability, long-term. Bila kita define, dia macam ni, konsep long-term stability ni, dia nak mimic konsep portfolio management. Tapi itu ialah teknik sendiri lah bila portfolio management tu. Okay. Portfolio management maknanya, macam contoh, selalu, maknanya orang yang long-term. Okay, let's just talk about EPF, so on lah. Okay, fund manager. Oh, tapi apa tu orang ni? Ada 20 fund manager ni, kena ni. Okay, okay, let's talk about fund manager. Fund manager masuk saham long-term. I mean, tak semua lah. Banyak. Okay. Bila dia orang masuk, dia orang pun bertukar-tukar juga. Tapi kita tak panggil dia tukar-tukar jadi maknanya dia short-term. Dia still long-term. Cuma dia akan berlaku pertukaran tu every once in a while. Kan? Every quarter, every 6 months. Long-term stability, kalau buka screener, dia tak akan ubah tiap-tiap hari. Memang ubah setiap 3 bulan, setiap 6 bulan. And most probably tak berubah, tak berubah tiap-tiap hari. Maksudnya sangatlah tak ketara perubahan. Okay? Tapi yang tu sama jugalah. Long-term stability ni pun, dia bagi saham yang dari segi technical wise, macam ada kestabilan. Okay? Bukannya naik, eh? Dia kena stabil. Dan fundamental pun, dari segi profit pun kena stabil. Bukannya naik je. Ada yang naik, lepas tu turun, lepas tu naik, lepas tu turun. Dia kena agak stabil. Dan sama juga, bila kita fikir balik, tak semestinya juga dia akan naik pada masa akan datang. Jadi, another part ialah kalau kita rajin, bukan rajin lah, memang kena buat lah kajian. Berterusan. Okay. No by call. Right. Betul, no by call. Ada satu soal, ada satu komen dekat Facebook. Dia kata, salam Tuan Anas. Ni baru nampak siapa reminder saya. Ada yang baru jumpa yeah. Muka. Ada. Okay, zaman digital. Zaman digital ni buka melalui MR. So MR isi apa semua. MR isi dia orang isi. Dia tahu Amir apa semua. Lepas tu kita ni macam kita cakap, tanya Amir lah. Okay tak klien ni? Gaya macam proses tu buat dia. Okay. Okay. Lah, betul lah. Alright. So yang next, berapa maximum counter patut ada dalam portfolio seorang swing trader? Okay. Maksimum yang patut ada, dia macam ni. Macam soalan, soalan-soalan macam ni, kita kena faham macam ni. Okay. Memang tak ada jawapan yang maknanya dia macam tadi kata kan, masa yang paling sesuai untuk membeli. Strategi yang paling power. Semua jawapan dia tak ada. Sama juga, berapa counter pun sebenarnya tak ada jawapan. Sebab apa tau? Okay. Kalau kita tanya orang yang very risk, bukan risk averse pun tak juga. But portfolio dia, yang level macam style 30. Jadi takkan kita cakap max 10 je, kenapa beli 30? Sebab dia nak kawal risiko dia, jadi dia beli 30. Sebab kalau dia beli 30, satu tu loss 100% pun sebenarnya macam tak loss sangat pun. Kalau loss 100% pun. Okay. Jadi jawapan dia kat situ tak, maknanya dekat situ tak ada ni, tapi kalau let's say lah kebanyakan orang yang masuk saham niat dia risiko tinggi sikit. Kalau kita cakap, jadi dari segi jumlah counter tu dia boleh main lah antara 2 ke 5 ke 10. Sebab risiko dia boleh ambil tinggi. Okay. Kalau nak masuk, sebab memang ada cara yang masuk 2, 3 saham. Okay, but ni semua ialah berbeza kot orang. Jadi that's why saya kata saya tak bagi any buy call, maknanya 3 ke 4 ke. Nah, itu perbezaan lah antara 2 dengan 5, 2, apa? 2, 3, 4, 5 ni. Okay. Pada peringkat awal, normally mungkin kena ada distribution sikit lah. Kan? Ada ni sikit. Sebab kalau kita masuk 1 je, 2 je awal-awal, lepas tu terus jatuh, nanti kita pening. Okay. So normally kita ada beberapa, tapi once kita start untung, ni saham ni yang paling unik sekali lah. Okay. Ni satu strategi lah, rahsia dia lah, rahsia dalam dunia saham ni. Sebenarnya ada betul apa yang apa Warren Buffett kata, cuma lain sikit dia punya translation. Ni bukan sama tak sama dengan Warren Buffett lah. Dia kata, tips nombor satu ialah jangan hilang duit. Don't lose money kan. Tips nombor dua, ulang lah. Kan? Jangan lose. Dan kalau kita translatekan dalam bentuk yang lain, maknanya macam ni, dapatkan keuntungan yang pertama, and then pusing dan jangan bagi loss. Okay. Kalau siapa yang ada masalah untuk dapat keuntungan pertama, okay, cadangan yang paling sesuai untuk mula start ialah IPO. Kan? IPO. So kalau siapa yang tak percaya kat saham pun, IPO try. Still bukannya buy call, maknanya main tekan je bukan. Okay. Kaji, kita ada juga storytelling sikit-sikit. Apa kupasan pun banyak. Dota Ami ada kupas. KLSC Journal pun ada kupas, tak silap kan? Okay, so kupasan banyak. Even air saham pun kalau pergi Twitter pun kupas kan? Nah, tadi ada yang kutuk-kutuk Facebook kan? Kita Twitter sekarang. Okay. Alright, so ada kupas. Yeah, ada kupas dan sebagainya. Bukan kupas ni bukan nak kata beli atau jual. Jadi at least kita nak tekan malas nak baca, kita tahu, oh ni company apa kan?
Sitas. Oh, Sitas kena hack. Oh, tak, tak ada kaitan. Eh? Okay. So basically, kita start. Ni contoh. Bagus. Screen pun ada kat sini. Yang ni ialah statistik. Statistik wise. Okay. So kalau tengok statistik wise, company-company performance, okay, almost semua IPO, dia dekat atas kan, kita tengok daripada tahun 2021 punya IPO. Tak ada satu IPO pun rugi. Okay. Tapi jangan main masuk je. Anyway, risiko masing-masing kena faham. Pernah ada IPO, bertunjuk sikit. Mana apa tu nama dia tu? Yang paling teruk tu? Aku. Tengok yang open tu. Aku. Okay. Tu risiko dia. Okay. Sebelum masuk, fikir. Okay. But kalau tengok banyak ni, so bila kita untung, and lepas tu kita senang nak compoundkan untung kita, kat situ kita dah boleh start daripada 5 saham jadi 2 saham, jadi 3 saham. Kita boleh main. Lagi kurang saham tu sebenarnya lagi sedap lah. Tapi kalau dia turun tu kita kena expect banyak. Contohnya kita masuk 2-3 saham. So saya boleh bagi itulah range dari segi harga saham, yang tu cara dia. Kan? Bagi untung dulu, kalau bagi melalui IPO, tak masalah. And then second, kalau kita masuk portfolio macam 5 saham ni, kita jaga risiko. Sebab tu kalau 30 pun jaga juga lagi. Saya jaga kan. So dalam 30 tu takkanlah kita pilih 30 memang tayang. Kita mesti pilih yang terbaik. Kan? Jadi kalau dia berat ke atas, then kita boleh kurangkan. 30 kurang logik sikit lah kat sini. Ya. Okay. Sebab 5-10 saham, and then kita kurang-kurang-kurangkan. Last kali mungkin jadi 2-3-4. Kan? So, but this tak ada satu formula khas untuk setiap orang kalau kat sini. A lain, B lain, C lain, D lain, semua lain. Okay. So that's just gambaran lah. Portfolio management. Alright. Okay, Chun. Alright. Ada yang komen ya. Aku bacakan komen yang macam best sikit lah. Dia kata, yang tadi yang kata tak pernah first time tengok muka Remiser tu, Muhammad Ashikun nama dia. Setakat okay. Dia kata, CDS saya bawah Tuan Anas belum pernah cut loss lagi. Buat untuk trend account anak. Target nak RM50 seminggu sahaja. Alhamdulillah dan nak capai 100% dari modal asal 2000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mana bagi raffle apa tadi? Lucky draw apa? Boleh bagi kan. Comment and win. Boleh ini boleh menang. Okay. Bye. Tahniah dia ucapkan. Dia dunia saham ni dunia yang boleh dikatakan straightforward lah. High risk, high reward. Okay. Memang orang yang dah start dapat reward and dia mudah nak control. So dia akan lebih senang. Jadi dia sebab kenapa senang nak sampai 100% tu 100%. Kita pelik kan ada setengah orang buat 100% semua. So orang ni start make money. Bila contohlah kalau tanya saya kan. Ada saham yang saya beli lepas tu dia dah jatuh kan. Dia jatuh tapi tengah untung banyak lagi ni kan. Jadi kita tak rasa sangat. Sebab tu is very important untuk in control dalam position. Rather than kita cuba, sebab tu lah kelemahan short term ialah kita masuk keluar. Jadi bila jatuh emosi tu, padahal banyak je untung kalau kira yang lama. Tapi bila jatuh tu, mulalah nak average down lah apa semua guna emosi yang tak betul. That's why selalu cadangkan ialah at least bagi untung lu ataupun buat separuh-separuh. Term ada, short term ada. Kan? Maksudnya tu strategi. Sebab short term tu normally sebab kita nak. Biasalah dalam dunia ni macam mid term tu ialah untuk yang okay, this one ni macam stable, bagi untung, bila untung run right semua. Yang short term tu ialah macam ialah kalau dapat ini dapat 10%. Oh, lepas tu pusing kan. Dia macam like that is the end goal lah, tapi risiko ada. Dia jatuh kena cut loss apa semua. Jadi kena pandai bahagi modal. Experience is very important. Alright. At least pengalaman kita tak boleh nak lawan pengalaman. So take your time and experience lah pelan-pelan Yeah. Okay Anas, alang-alang soalan pasal short term dari tu, ada yang tanya dekat ruangan chat daripada Chang. Tuan Anas, berbanding dengan mid term, apa pendapat tuan tentang day trading? Ada screener untuk FIFO atau see money take money tak daripada iSaham? Okay. Actually baru jawab tadi sebenarnya. Day trading, dia punya kelebihan ialah pada contoh kalau saya kebetulan market dah drop, lepas tu dia start rebound. Kita beli, naik, terus jual, maknanya kita ada kaedah kita lah. Kan? Itu kelebihan dia lah. So kalau tanya pendapat, saya rasa pendapat dia macam tu lah. Kan? Beza dia kalau orang sibuk bekerja, macam tadi banyak orang sibuk bekerja, tak sesuai lah. Sebab timing tu kena ada dan sebagainya lah. Okay, screener wise, kita memang tak ada screener screen technically untuk cakap beli. Tak ada. Screener fast in, fast out, tak ada. Okay. Nampak ayat tu. Okay, yang kita ada ialah kriteria yang volume masuk pada waktu market. Yang untuk intraday punya player yang dah ada some sort of strategy, yang tu kita ada lah. Macam kita ada intraday stream, kita ada super short term punya kriteria. So super short term,
this yang apa di highlighted lah. Oh bagus ah. Okey. Moderator kena function. Jadi kelas. Senang ah cakap-cakap betul di tak sync dia dia auto sync ah. Auto. Okay. Auto sync eh. So kriteria-kriteria tu adalah screenernya ada dari sisi kriteria tapi dia bukannya terus belilah. Dia kriteria tu ialah kriteria yang contohnya yang macam BTST tadi. Dia selalunya kalau ni based on data analysis yang selalunya harga dia bukan kata esok akan naik tapi ikut pengalaman lepas kalau keluar kriteria yang sama dia naik macam itulah. So ada volume standard macam contoh kalau intraday punya stream pun kita tak cakap maknanya beli, kita kata maknanya ada volume masuk lah. So kalau orang yang biasa dengan kecakapan intraday maknanya kalau volume masuk dia ada dua cara lah kan, maknanya dia boleh sama ada bila volume masuk tu dia kejar. Okay, which kena guna teknik masing-masing lah kan. So yang ni memang tak ada jadi apa, bukan buy call kan. So ataupun dia ada macam bila structure intraday tu dia tengok ikut structure kan. So tu lah jawapan. Alright, eh? Betul ada yang tanya, ada yang komen eh? Yang ada momentum ke? Betul yang ada momentum lah. Technically lah. Technically lah. Ni apa okay. MR pun tanya kat sini ni. apa nak jawab ke tak Tunas? Nak jawab sekarang ke? Tak. Apa dia macam ni. Okay. Compliance. Soalan bawa keluar soalan tu. Okay. Soalan dia daripada Major Aminul Habibi. Soalan daripada Slido. Tuan, apakah hala tuju remiser bot? Okay. Dia macam ni. Okay. Kita kena always, sebenarnya isu paling besar ialah apa kita nak ensure compliance level yang tinggi lah untuk semua produk. So kalau kita detect dia rasa macam ni, kita akan terus pause dululah. Tapi we are, maknanya dari segi apa the moving forward, okay, memang tengah restructure lah dari segi ni dia macam mungkin akan lebih robot yang paling compliance lah kat dunia. Kan? So kalau bercakap, but it takes ni lah, a little bit of work. But memang ada dalam produk punya pipeline, memang ada. Okay. Sebab honestly, alright, sebab dulu waktu buat remiser bot, buat sendiri. And then bila pass ke team, lepas tu compliance. Jadi korang kena buat balik. Hmm. Sebab compliance, nama compliance. Itulah. Okay, so itu sahajalah. Alright. Okay. Kalau klien lama tanya, itulah. Maknanya, first kali itulah. Peredaran apa sekarang ni pun compliance level apa semua kita memang kena follow kan, kita nak fully comply ni banyak action yang kita ambil, even sebenarnya dah fully comply pun kita ambil lagi action. Jadi macam itulah yang kita kena buat lah. Alright. Okay, ada yang komen eh, sekarang jadi Remy, siapa Remy sebenarnya? Okay, untuk yang nak dapatkan rahsia-rahsia ni, okay, honestly pagi tadi pukul 10 pagi Aisyaham kita dah start dalam Aisyaham kelas asas eh. Kelas asas ni bukan yang percumanya, yang sebab kita ada yang ada orang nak kelas asas tapi recording. Okay, sebab kita kita buat live setiap bulan. Tapi apa yang ni ada recording lah. Tapi kita ada juga sesi percuma kan. Yang tu tak ada recording. Dalam sesi kelas asas kita dah start masuk ke speaker baru. Jadi kalau siapa yang macam nak tahulah watak-watak dalam Aisyaham, speaker kita dah start pagi tadi, ada speaker baru. And kita akan bawa ke Remy lah antaranya dalam sesi. So biar misteri tu akan terungkai lah dalam masa terdekat. Alright, cun eh. Aku tunggu jemputan kan Ninas. Okay, possible eh. Possible. Okay. Alright, next eh. Ada ni soalan pasal Sitos lah eh. Kenapa Sitos ada release dark web monetary? Kenapa? Soalan kenapa ni? Nak jawab ke? Tak tahu tu kena tanya Sitos lah. Sitos lah. Kena tanya Sitos eh. Atau tanyalah shareholder Sitos eh. Okay. ETA untuk Aisyaham screener global. Tak lah. Kalau macam Sitos tu, dari segi kalau nak komen dia, yalah, I mean kita tak tahu kan. Dia complicated lah dari segi next. Jadi kalau pening-pening, technical analysis kan ada. Kan? Kalau nak tengok fundamental, tengoklah. Maknanya kalau dia betul-betul ada isu kat situ, kerugian dia berapa banyak. Kan? So is it one off? Tengok benda-benda tu lah. I mean that's the skill lah untuk buat kajian. Ya, dan siapa yang ada skill buat kajian yang sangat mendalam apa semua ni, boleh apply juga kalau nak kan. Yang tadi ramai kata nak apply kan. Buat research sambil bancuh kopi lah apa tadi. Sebenarnya dia lalukan lah untuk siapa nak apply. Tapi kita ada proses lah. Maknanya memang ada team yang betul-betul tengok lah all the application. Career@aisyaham.my. Okay. Ataupun dekat aisyaham.my bawah tu ada career. Alright. Okay. Jangan-jangan
sia-siakan peluang ni, open invitation. Kita akan prioritize lah yang join malam ni. Tapi satu ya, maknanya yang carry tu memang ada proses dia, dan kadang-kadang bila orang nak join, bukan maknanya tak qualified apa, kadang-kadang ada yang over qualified kan. Kadang-kadang ada yang dah run multinational company, ni nak kena bagi jawatan CEO kan. So kena faham lah, maknanya bukannya kita tak ambil ataupun ambil semua, dia job fit lah. Job fit. Okay. Satu lagi cadangan lah, sebab ramai juga kadang-kadang dia PM, macam PM saya direct. Masalah dia kadang-kadang saya kan, macam kita kan terlalu baik sikit lah kan, macam cakap macam tak nak cakap yang nak reject ke apa semua. Reject silap ni. Jadi better lalu proses yang betul. Okay, pergi je kat career Aisam Not My, akan ada lalu satu proses and then akan pergi the next interview. InsyaAllah kalau ni kita akan interview. Together. Alright. Okay, Chun. Sitos, tanya Sitos. Itulah, Sitos saya Sitos lah, senang eh. Okay, tadi ada soalan ni, ETA untuk Aisam screener global. Kalau full-fledged, full version, memang itu tak tahulah nak cakap macam mana. Sebab yang ada dalam kita punya, yang kita, sebab kita kan selalu buat testing. Okay. Yang ada dalam pipeline ialah ni lah, kira few lah. So dia mungkin akan jadi mini version of Aisaham lah. Okay, so macam Aisaham, so akan ada Aisaham global version. And then ada mini screener lah. Maknanya bukannya semua, dan mungkin page tu tak penuh. So tali nasihat tarikh lah. Saya tak nak janji, tapi okay, kita apa kata kita under promise over ni kan? Over deliver. Kalau nak cakap tu tahun ni lah, senang. Tahun ni. Tahun ni. Under promise tu tahun ni, okay lah. Ya, ada 3 bulan lagi. Kalau nak over promise sikit, dia mungkin minggu depan, 2 minggu lagi mungkin. Okay. So very very soon lah. Okay, nantikan. Sorry. Back to under promise ni. Start hujung tahun. Hujung tahun. Okay lah. Okay. Untuk under promise. Okay. Untuk under promise. Okay, not bad. And global ni Nas, untuk premium sahaja ke? Kita ada plan yang berbeza. Masih belum ada conclusion lagi. Okay. Kalau ada feedback ke, more than welcome. Boleh tak dalam isam.my/feature request. Feature tolak request. Alright. Okay. Chun. Okay, next. Alamak. Satu lagi. Kalau siapa yang ada hubungi Isam support, okay. Segala cadangan selalu diorang forward tau. So, jangan jemu lah untuk bagi apa-apa cadangan ke apa semua. Even kalau bagi cadangan ke apa coach Dr. Amir kita pada hari ni. Okay. Yang sedang berada di US sekarang ni. Okay. Dia pun normally dia forward kan. Itu yang kita nak. Kan kita nak. Alright. Okay, so keep it up lah. Maksudnya kita orang di Aisaham ni always welcome new feedback supaya kita boleh terus improve and move forward. Yeah. Okay. Okay, next question eh. Macam mana nak target counter next Genitech? Maybe okay. Bagi fundamental lah Nas, bukan bagi jawapan direct kan. Fundamental answer. Memang takkan. Okay. Compliance lah, memang tak. Dia macam ni. Dia macam ni. Genetech ataupun company-company yang related lah, yang memang tiba-tiba boleh sub DNA ke apa yang kuat apa semua. Okay. Persamaan dia ialah sebab dia sebenarnya fundamental lah tu. Kadang-kadang ramai yang complicated sangat dalam saham. Sebenarnya basic of the basic. Yang mana sebab tu kita pernah dengar kan, orang umur 13 tahun pun boleh melabur dah untung. Sebab memang tu basic saham dia. Basic dia macam ni. Ada 1,000 counter kat Bursa Malaysia. Kalaulah kita tanya satu-satu, counter mana, jangan-jangan cakap pasal harga saham lah. Ramai orang pergi kat situ. Harga sahamnya ni boleh tak naik 1,000%? Boleh tak 500%? Jangan-jangan tanya pasal harga boleh naik ke tak. Soalan simple je. Business dia boleh tak naik 1,000%? Contoh kalau tanya Nestle, boleh tak naik 1,000% tahun depan ni? Contohlah kalau profit sekarang 100 juta, boleh tak naik jadi 100 bilion, 10 bilion? Macam lah kita apa akan fikirlah, boleh ke tak kan? Macam jual makanan. So ada tak apa lagi company yang ada ultra high growth punya style? Okay. So that is the thing yang kita boleh ni lah kalau nak pick up few nama, maknanya dalam saham teknologi pun sebenarnya banyak lagi yang ada potensi. Tapi kita kena faham satu benda. Even saham macam Genetech ataupun even saham-saham yang rising star lah dalam teknologi, semuanya ada risiko. Okay. So, even kalau orang nak dapat the next apa-apa pun, dia akan endure that risk. Macam contohlah kita nampak ada setengah ni ada prospek
EV yang lain macam contoh, ataupun ada ni yang macam dia dah dapat dah bunyi-bunyi dia yang lain macam sikit, company tu mungkin macam kecil sikit and kita nampak lah dia boleh growth, mungkin tak payah cerita 1000% lah, 200% pun ramai orang dah berpuas hati lah kan, 100% kan. So kalau kita rasa profit dia boleh naik 100%, cuma ada risk lah sebab dia boleh deliver ke tak, kita tak tahu. And itulah dia saham. Jadi that's why bila kita ride the trend, kita sebenarnya tak tahu sangat pun dia boleh naik ke tak. Kita just take the risk with a sizable reward yang kita. Jadi that is the way lah untuk determine counter-counter yang boleh naik next 5% and 500%, next 400%. This first question ialah growth dia boleh naik tak 400%. Tu je soalan. Tu metodologi dia. Dan kalau personally from saya tadi, the way ialah memang kita kena buat research, personal research lah, direct research. Macam kita ada team semua and kita try deep, dan memang kadang-kadang frustrated. Kita try pulung. Oh, susah nak cari, memang tak nampak sangat. Okay. Yang ni ada EV ke apa semua, tapi lepas tu ada yang dah announce tapi kenapa orang tak tekan lagi apa semua. So bila nampak benda macam tu cakap, ini macam ada something lah. And then kita kata worth tak risk yang kita ambil. Kan? So kalau worth kita ni, dan yang lain pula teknik pula. Once kita nampak risiko dia apa semua, kita masuk sikit contohnya. Lepas tu dia naik, kita top up lagi. So sebab tu orang yang berjaya saham selalunya average up. Yang average down ni selalunya yang dia beli sebab alamak jatuh tembak macam, tapi dia tak tahu pun potensi ke tak saham tu. Kan? So tu je kapan. Alright. Okay. Simple answer, tapi itulah sebenarnya jawapan dia. Tak ada shortcut lah dalam saham ni. Naturally next genetic. Okay, so next one, boleh share sikit pasal intraday stream. Okay, intraday stream basically is just satu macam untuk portray something yang similar dengan kalau dekat broker, something yang macam market trade monitor. So dia macam pinging keluar saham lah. Beza dia lah, kita nak try ping saham yang mempunyai macam kalau dekat market trade monitor masuk volume apa-apa pun keluar juga. So kita just nak be different lah, to be different. Dia ada highlight counter yang kriteria price volume and ada shape yang sesuai. Itu je lah tambahan. Tapi bukannya terus beli. Memang ni kena ada study lebih sikit lah untuk intraday. Intraday lah intraday teknik. Yang apa yang kita sediakan ialah kemudahan. Instead of, sebab kalau tak nak filter apa semua, kita tengok benda lain kan. So satu ada kemudahan yang ada. Alright. Okay. Bila masuk soalan ni, soalan serius ni. Ni soalan serius ni. Tapi aku suka soalan macam ni sebenarnya. Boleh lah tanya soalan macam ni ya, tak berkaitan dengan saham sikit. Macam mana boleh buat keputusan? Macam mana boleh buat keputusan untuk serius dalam saham sebab background overseas undergrad dan kos yang ambil pun marketable. Okay. Tapi sebenarnya ada pening sikit lah dekat ayat ni. Sebab kata macam ni ya. Macam mana keputusan untuk serius saham sebab background overseas. Jadi ada orang overseas tak serius saham ke apa? Obviously ya. Maksudnya tukar kos ke? Tukar kos. Sebab background overseas. I mean study ke overseas. Tapi tiba-tiba study kos-kos yang bagus tapi nak tukar bidang dalam saham pula. Mungkin macam tu nada dia. Okay, honestly tak tukar bidang pun sebenarnya. Sebab masih buat on the on the company dalam technology company. So apa kita Aizami sains-sains grad tech lah kan. Okay. So basically we are technology company. Jadi sebenarnya tak berubah sangat lah in a way. And honestly lah bila kita join any industry ataupun kita masuk dalam apa-apa pun sebenarnya lah, even kalau tanya pasal saya lah, maknanya dulu saya belajar programming. Okay. I think majority yang buat hari ni ialah benda baru. I can say maybe yang belajar kat UMC 20% maybe. Sebab kita belajar kat UMC, kita hanya belajar contohnya lah kita buat satu part kan, mungkin search engine, mungkin buat OS ke apa semua yang langsung tak ada kaitan. Okay. And then after tu, lepas tu bila nak create something macam Aizam, kita fikir kan, pernah kena hack lah apalah, bukan direct eh, maknanya ada ni DDoS attack apa semua, itu semua kena belajar. Maknanya okay macam ni okay. Lepas tu maknanya 80% lagi server lah apa semua yang baru. Jadi sebenarnya apa-apa yang in the future pun, okay, of sesiapa pun, sebenarnya is all about learning process individual. Okay. Maksudnya no matter what, sesiapa saja, sebab and this is the thing yang macam bila dekat Aisyaham, okay, satu lagi sebelum apply kerja, kita beritahu siap-siap terus. Sebab the key point
untuk orang nak kata orang tu bagus ke tak ialah bila dia habis universiti, dia try untuk buat anything lah, project ke, develop something ke apa semua, because memang samalah bila masuk company you will do new things kan. So kalau orang tu memang je malas apa semua, orang nak masuk company ke apa semua, tak buat apa-apa ke apa semua, so dia tak ada age lah kat situ, kecuali kalau memang dia, kita tahulah maknanya lepas masuk dia akan ni ke apa semua, develop ke apa semualah. So it's all about maknanya no matter sesiapa nak join company ke, okay, nak create related dengan saham ke, benda yang lain ke apa semua, it's all about future. Okay, maknanya kalau nak buat memang akan buat. Sesiapa sajalah, tak kira lah doktor ah, ni kalau cerita ni patut ni. Amin jawab ni. Kan? Yalah, maknanya tak kira nak bila sama ada course ambil jadi doktor ke apa semua. Okay, and then masuk dalam dunia saham, okay, because willing to take learning step every day, learn something new, try buat something, bergerak. Okay, the key point adalah bergerak. Kalau week ke week kita tak ada apa-apa beza, ada masalah, kan? Because setiap orang ada masa yang sama kan, setiap hari. Oh, kita dah cakap macam lain ni. Ini dah aku ingat ni kau cakap ni. Yelah, everyone have the same time, and if you waste your whole week without learning anything, then apa bang? Macam Amir bagus kan, bila tengok Twitter apa semua, banyak baca buku. That I think itu yang menyebabkan dia menjadi apa, tersohor sekarang ni. So that is learning, and one thing, learning sama ada by doing, by getting something new and so on. And siapa yang ada this kind of things, apply lah kat saham. Yeah. Alright. Malam ni kita apply. Okay. Ada yang tanya ada rakaman ke tidak? Maaf eh, tak ada rakaman. Eksklusif sesi malam ni. Okay. Jadi macam ni lah. Rakaman memang tak ada, tapi nanti yalah kalau memang ni bagus apa, kita boleh buat lagi kan. Sesi lain lah. So okay. Maknanya tak, key point ni macam ni lah. Maknanya kalau ada next tu jangan terlepas lah kan. Kalau badminton tu tak tepi. Aduh. Okay, Anas ada yang tanya kat komen Zoom. Tuan Anas, bagaimana pula kalau orang yang masuk-masuk saham, dia masuk-masuk aja dah rugi banyak. So first rule, don't lose the money tu dah break. Kalau kes macam ni, apakah nasihat Tuan Anas? Sebab kadang-kadang dia jadi trauma atau ada some sort of pressure. Okay, macam ni. Yang pertama, ini pun satu tips lah. Bila ramai kadang-kadang tanya soalan lah, patut kat loss tak sesuatu saham? Okay. Dan masalah yang berlaku ialah orang dia tanya soalan, dia tanya macam sekali je. Okay, masalah benda macam ni, ni perlukan doktor Amir lah. Kita perlukan doktor. Okay. Tadi mana ada seorang tulis kat bawah ni. Okay. Doktor. Kan? Isu dia ialah bila kita masuk saham yang salah, lepas tu kita kat loss, lepas tu esok kita tanya, kita nak saham yang macam tu juga. Ada tau. Kan? Saya dapat lah. Beli saham 10 sen. Esok dia tanya, okay, tuan-tuan, saya nak saham, dia dah kat loss, dah tanya soalan-soalan, dah rugi banyak. Lepas tu tanya, tapi saya nak saham 10 sen juga. So, orang kata apa? Kita kena berubah lah. Kan? Okay, tapi dalam dimension nak jawab soalan ni, okay, once kita loss, dia ada satu konsep lah dalam dunia keuangan, dia panggil sunk cost. S-U-N-K, sunk cost. Maksudnya kita assume, sebab itu ialah kesilapan kita sebelum ni, maksudnya benda yang kita buat sebelum tu ialah benda yang dah macam itu ialah kita anggaplah history lah, kelemahan lepas. Okay. Jadi kita kata kita seolah-olah start new chapter. Okay. Kita seolah-olah kita start new chapter bermula hari ni, let's say hari ni, join sesi ni. Bermula hari ni kita buka buku baru. Buku lepas tu biar lepas, make sure buku baru ni ialah buku yang, okay lah, kalau first time cut loss tu pun cut loss dengan cara teknik, dengan strategi. Okay. Maknanya kita mungkin jaga sikit lah, kita loss kejap. Okay. Tapi maknanya janganlah yang first tu pun dah bagi teruk, letak benda-benda yang mengarutkan apa semualah. Kan? Yang lama tu biar dulu. Biar tolak tepi, lupakan ni, and satu hari nanti baru revisit baliklah. Mana kita kena pecahkanlah, this is psychology lah kalau nak cakap. Okey. Itu point dia. Maknanya kita kena betul-betul dirawat macam doktor apa semua tu. Pecahkan. This is new and I will start new life because sebelum ni memang dah buat benda yang pelik-pelik. Kan? Beli apa nama, Enix ke apa contohnya lah, but this is nak cakap bukan bagus ke tak, tapi like kita pergi, kita lost contohnya, anggaplah benda tu tak ni and start the new life. Alright, okay. Alright, saya Anas, ni ada yang tanya, apa counter related to Ericsson yang announce kata dapat project 5G? Okay, Dr. Amir lah jawab. Oh, ini pas pattern terus.
Tak ada. So macam ni, honestly, over this week, this week is a busy week lah. So ada juga orang tanya pagi tadi pasal RFK, sebab saya tak baca lagi, kena beritahu kan. Terus terang. Okay. Tapi saya rasa Dr. Amir memang sangat-sangat minat lah benda macam ni. And kan, adalah at least session. Okay, baca macam ni. Okay, pass button. Tak. Ini kita next session lah. Kita pass lah. Kalau kata kita pass. Kita pass. Right. Okay. Ini pun Nas, mungkin maybe simple answer lah. ISAM score tu apa? Boleh jelaskan. Okay, paling jelas ISAM score bukan by call. Bukan kata kalau tinggi maknanya beli. Dia macam ni, contoh kalau kita dengar satu saham, contohnya Nestle, kita cakap Nestle bagus. Kan? So, bagus bukan maknanya beli. Tapi kita tahu dia overall picture ni. Tapi bila nak beli tu, kita kena guna strategi kita juga. So, ISAM point, dia just gabungkan the whole thing lah. Senang cerita ISAM point, gabungkan semua elemen fundamental, elemen future fundamental, elemen technical, semua letak dalam satu score. Tapi bila dah score tinggi pun bukan maknanya beli. Ini je satu macam contoh kita kalau contoh dalam main kan, bila kita cakap pasal satu company kita terus boleh cakap lah yang ni company bagus tapi tak semestinya beli sekarang. Kan? So that is ISAM score. Alright. Okay. Chun. So sama jugalah kalau score rendah bukan maknanya tak bagus langsung tapi in term apa-apa semua formula apa semua dia ada masalah check lah. Kan? Alright. Okay. Sorry. Next question. Tak apa. Macam mana nak capai consistent profit? Boleh bagi tips? Okay, first of all, anyway, viewer, okay? Okay. Dah drop. Kalau drop ni tak boleh beritahu lah. Boleh, okay lagi. Okay lah, tak. Macam ni. 11. Sebelas, okay Boleh, alright. Boleh. Dua jam lah. Okay. Kalau 11 macam sambutan okay, kita tengok lah macam mana. Kita tanya audience. Okay. Sambung tadi, mana? Macam mana capai consistent profit? Okay. So sebenarnya consistent profit, sebenarnya memang tak ada dalam saham. Mana ada consistent profit? Sebenarnya lah. Tapi honestly memang tak ada orang lah. Contohlah kalau ada kata nak join kelas ke apa kan. Kita tak cakap lah macam mana nak labur dalam saham dengan profit yang kadang-kadang naik, kadang-kadang turun. Memang tak ada orang nak join lah kelas. Kan? Sebab apa... kenalah nampak keyakinan tu kan. So sebenarnya consistent profit memang tak ada lah. Mana ada konsisten? Bulan ni kalau jatuh, crash, lepas tu kita cakap boleh konsisten. Siapa yang konsisten tu kan? So jawapan dia ialah market boleh naik, boleh turun. Tapi over the long run, okay, performance tu dia okay macam ni. Macam mana nak konsisten untuk tidak gagal tu ada lah. Maknanya tidaklah macam bila masuk je asyik rugi, masuk rugi ni, itu maknanya ada isu. Kan? Tapi kalau dia macam contohnya dia masuk, dia follow strategi and then harga dia right trend, ada yang naik yeah, ataupun bila dia masuk setengah tu, dia masuk balance lah, follow strategi, itu okay. Maknanya akan maknanya dari segi profit dia akan nampak lah. Naik turun, naik lagi banyak. Kalau yang macam hold tadi, midterm, sibuk, okay, mungkin yang pertama tu susah sikit, drop ke apa semua, tapi yang naik tu naik banyak. Jadi yang tu positif. So contoh even kalau dia hold pun, boleh jadi 2 bulan slow. Jadi kalau nak kata konsisten, 2 bulan tu tak ada profit. Kan? So jawapan dia, kalau honestly tak no such thing lah as real consistent. Okay? Cuma ada term yang kata jangan konsisten gagal. Itu boleh. Kalau tak, jangan konsisten gagal, make sure profit perform. Kena buat Twitter punya ni lah, sekejap lagi. Okay. Ada idea pula. Aduh. Kalau tak kan orang kata apa lama tak ni kan. Kenalah update kan. Satu sikit kan. Aduh, okay. Yalah, sebab takut one. Sebab macam ni, ada setengah dia nak konsisten profit. Jadi bila dia tak profit dia bulan tu dia pening. Lepas tu dia kata, kata boleh konsisten. Tak, memang kadang-kadang memang macam tu. Dan sebenarnya itulah nature saham. Bila bulan yang tak profit tu, and then bulan next tu profit tinggi, jadi you make money. Kan, that's how you make money. Kan? It's very hard lah. Macam contohnya kalau nak RM50 seminggu sebulan, tapi bila market sedap boleh dapat, tapi ada masa memang turun. Ada masa memang akan turun. Jadi it will not be, and that is the reality. Let's embrace it. But boleh buat duit banyak lagi kalau kita just maintain the performance. Okay. Overall performance yang paling penting. Betul. Setuju Anas? Okay. Ada soalan daripada ni
Raja gula kita. Raja gula kita dah tanya soalan ni sekali. Coach pernah panik bila saham beli jatuh teruk? How you control your emotion? Macam panic sell ke or hold sebab FA masih okay and etc. Okay. Macam ni. Satu jawapan yang paling penting ialah kita sebagai manusia, okay, we have emotion. Okay, tu paling penting lah. Kan, ui, macam doktor ni mula lah kan. Doktor apa ni kan. So, sesiapa sekali, even saya, contoh, saya ada hold saham yang bagus ni, contoh. Memang dah lama hold, and then bila drop tu, kita macam rasa juga kan. Macam like, aduh, kan. Walaupun memang tak ada niat pun nak jual. Tak ada niat nak jual, bila jatuh pun sedih. Kan? Because itu nature kita. So, yang tu normal. Okay? Soalan dah hilang tadi? Dah tick lah. Laju sangat tick. Mungkin suruh jawab laju sikit. Okay. Jadi, emosi memang tak boleh nak lari. Tapi dari segi, apa kata tadi? Bila saham tu, okay. Kena check balik. Amir, ulang balik soalan tadi. Maknanya pernah pernah rasa sedih tak? Okay, pernah lah jawapannya rasa sedih. Ni lah, Anas. Coach pernah panik bila saham beli jatuh teruk. How you control your emosi? Macam panic sell ke atau hold sebab FA masih okay? Okay. Ada. Sekejap. Okay. Oh, dia appear balik. Alright. Okay. Mana kita tekan lu dah tak ingat sebab kadang-kadang buka bagi teaser lu mesti buat jawab kan. Okey. So itulah yang mana yang pertama ialah emotion memang akan ada lah. And sebenarnya itulah challenge dalam saham. And second ialah pernah panik ke tak? Okey. Honestly lah memang akan follow bila-bila benda panik, okey. Macam ni. Selalunya kalau saya pegang saham yang memang dah untung lama, okey, yang dah untung lama, macam anytime lah, macam yang sebelum ni dah pegang. Okay. Disclose kat sini tak ya? Okay. So, bila dia panik apa, normally memang tak terkesan lah. Tak rasa sedih sebab macam like dia drop apa semua. Tapi memang tak terkesan langsung lah. Pernah waktu try masuk and then dia terus macam waktu kebetulan kita masuk support tapi dia ni. Tapi memang hati kering lah. Memang kira sell lah dan sedih. Kan? Dan sedih. Tapi overall performance, now okay, survive. So tengah untung. So I think itulah maknanya hadiah untuk hari ni, kesan daripada dulu lah. Dan memang saya nak tengok balik, banyak juga sebenarnya kalau tak sell impact lah. Tapi it's not really panic . But the key point ialah bila saham tu jatuh and they break support or something yang meet the criteria untuk sell, baru jual. Kalau dia panik sehari je macam hari ni, sekadar dia tengah naik tinggi, dia tiba jatuh sekali, tu normally tak kisah lah. Biasa lah, dah biasa. Alright. Okay. Okay, boleh tick dah. Ni pun rasa ke? Ramai kat minta ni. Boleh letak analisis daripada broker house tak? Ni feature request kan? Feature request lah rasanya ni. Sekejap ni ada kena suara mana? Okay. Ada suara lah, sekejap . Ada suara tu. Okey dah. Settle. Okey. Macam ni lah, macam ni. Tak pasti dia join ke tak ini, kita punya produk punya ni. Actually possible. Memang nak buat lah dalam second round. Kita boleh letak. Kita memang, kita just publish lah data tu. Macam ni lah, mungkin someone boleh letak dalam isam.my/feature-request. Kalau ada team Aisyah nanti mungkin akan convey lah. Kalau saya ingat, saya beritahu lah esok. Kan? Cuma kita takut tak ingat. Alright. Next one. Macam mana nak dapat free screen Aisyah Premium Full? Saya dah ada account plus ada revisor lain. So yang ni pun ada saya jawab dah tadi. Tad, bawa habis main badminton ke? Kan? Siapa? Ni Lee Chong Wee? Okay, dah berkata tadi kan semua tengok ni kan. Betul. Okay, ini dah jawab tadi. Dah jawab tadi. So kita akan open macam ni, senang je, sama ada boleh hubungi team iSaham dari segi marketing rep, macam Amir dan sebagainya. Boleh hubungi iSaham support. Dia senang je, macam saya rasa dari segi kita punya team pun, Amir and so on lah yang ada. Okay. Kita selalu akan track lah bila ada bagi tahu dah ada account. So macam iSaham kita track. So bila kita ada nak bagi tahu yang boleh buka account sekian, kita akan bagi tahulah untuk mereka yang dah PM kita. So the key point ialah just communicate dengan team iSaham. InsyaAllah dia orang akan put ni lah. Kalau team iSaham kalau ada issue apa semua, sebab kadang-kadang saya tak dapat monitor secara penuh. Boleh report, tak ada masalah.
Dekat report. Yang kalau dengar dia kalau message saya, kalau report insyaAllah yang tu memang antara benda yang saya, kalau boleh yang itulah yang saya nak minta lah. Maksudnya kalau saya baca yang itulah. Kalau setakat soalan yang simple-simple yang bukannya ni, yang macam simple lah, itu hubungi Aisam support. Huh? Alright. Okay. So saya dah buka, okay, tapi saya dah buka akaun CS dengan Tuan Anas tahun lepas lagi, tapi tak ada support group Telegram dari pihak Tuan. Macam mana dah dapat support? Contact. Contact je Aisam support. Kalau tak pasti, okay, support, pergi ke Facebook Aisam, tekan message. Itu saja. Okay. Kalau Telegram, search Aisam support. Support. Okay. Paling senang macam ni lah. Siapa yang tanya soalan macam ni, PM je saya nanti. Nanti saya bagi contact number Aisam support juga. Okay. Mungkin ada yang lebih kenal saya. Nanti saya PM lah. Okay. Saya tolong reply. Okay. Syak ni. 700 orang contact je lagi. Okay. Okay. Okay, ni rasanya yang ni, yang tanya Lee Chong Wei ni, setup dan cara entry sebenarnya jurung XA pun nanti saya share dekat grup lah, saya pernah share dah. So kita skip lah soalan setup, ni. Soalan-soalan setup yang cara, setup smash. Ada your take on AirAsia X. Nas, macam mana nak jawab tak? Macam mana kalau kupas panjang ni lah. Takut panjang lah. Yalah, one minute kupasan. Tak ada lah. AirAsia X is basically as simple as what AirAsia X ialah subsidiary AirAsia. So AirAsia, macam AirAsia, kalau AirAsia yang atas tu memang dia tengah move ke arah all Disney lah, macam move ke arah Grab apa style lah kan. Kalau Shopee dah ada lah, Shopee Food dah ada lah kan, berapa kali kan, macam Food Panda apa semua nak masuk dalam game tu. Tapi AirAsia X memang, kalau ikutkan lah AirAsia X ni penerbangan punya arm untuk overseas lah. So memang antara yang paling terkesan. Jadi kalau nak tanya saya memang tak boleh cakap pasal buy and sell. Okay. It's just macam selalunya company yang terkesan, the question ialah dia boleh survive ke tak. Itu je lah. Sebab of course lah, in the future memanglah akan recovery lah. Okay, yang tu pun sebenarnya tak ada orang boleh tahu juga kan. Betul lah. Ini macam apa, kita ketuhanan lah. Yalah, I mean, tak ada orang tahu. COVID kan, kita ingat 6 bulan je waktu tu kan, duduk kat rumah berapa bulan ingat dah habis lah. Pop dah 2 tahun kan. So terzirik sikit lah. Okay. But dah lama lah duduk kat rumah ni, setahun apa ni semua. Jadi kita tak tahu masa depan. But orang yang expect recovery tu, firstly survival and then recovery lah. So that is the element yang kena tengok lah. Kalau harga hammered down and then dia nak take risk kan, dia rasa recovery akan besar, ni lah. But normally harga price tu akan kena ada orang ni lah. Maknanya is tu lah. Okay, alright eh. So yang atas sekali tu boleh atas yang ni minta export ni boleh letak feature request lah. Feature request ke eh? Okay. Nanti request boleh saya share lah link. Okay. Setel feature request ni link lah. Okay, aku sharekan link kita, feature request dekat group. Kita memang ada team yang tengok eh. So maknanya dedicated team, product team. Dedicated. Maknanya siapa yang hantar feature request, cuma kena faham lah, ada orang pernah submit, dia tanya, dah sebulan ni tak buat kita nak buat semua kan, dia ikut beratur and penilaian daripada team, kita akan nilai semua and kita akan try to give the best lah for everyone. Okay, alright. Ya, ada satu soalan, boleh rehat. Yang ni skip lah, kita bukan, yang ni soalan sesi lain lah, kita malam ni fokus kat kau dulu. Terbalik-terbalik, jadi host. Jadi host, kita senang kan. Soalan tu sesi lain eh. Okay, Coach Trade Global lah. Okay lah, tak lah. Jawapan pendek lah. Kan? Jawapan ni saya tak trade lah global. Kalau pandangan, okay, saya tak mengetepikan apa-apa pandangan yang kata ada yang better kat sini, better kat sini. And cuma kalau nak mempertahankan bursa sikit, it's actually there is a bias lah bila orang jual kelas. Kalau jual kelas global, dia akan ayat dia putus bursa. Okay? Kalau bursa pun akan cakap ni lebih kurang sama. Oh, nak pergi global dekat bursa pun, apa dekat tempat sendiri pun tak settle lah kan. Saya punya take on neutrality lah untuk bagi dia neutral part. Okay. Saya rasa macam kalau orang bagi banyak argument pun, last sekali lah sebagai contoh saya invest dalam company, okay.
saya akan still jawab soalan yang sama. Macam contohnya, soalan dia ialah yang tadi. Ada tak company yang boleh dapat 500%, 1000% dari segi profit? Eh? Dari segi bisnes dia. So, kalau tengok kat bursa pun ada. Jadi, kita tak perlu macam nak mengagungkan setengah yang sebenarnya. Contohnya, dia bukannya yang 500% ke apa semua. Tapi ada juga kat US. So, ikut kajian kita lah. Kalau kita rajin kaji kat sana, kaji kat sana. Kalau kita rajin kaji kat sini, kaji kat sini. Kan? So, it's totally preference masing-masing. Semua ada kelebihan. Bukan, actually, honestly, kelebihan-kelemahan bergantung pada syarikat. Ya, maknanya kita, maknanya kadang-kadang ada yang kata, oh, Malaysia isu politik. Tak. Kalau tengok, kalau kita beli company yang betul-betul ada harapan 500%, so kita masuk politik ketat pun dia jalan macam biasa je. Kalau drop pun lepas tu naik-naik macam biasa. So, technically, bursa yang global semua kepada company. Kan? Sebab macam contohnya lah, kalau kita pergi global, of course lah, ada company yang agak straightforward untuk faham. Kan? Macam contoh kita pakai Apple. Jadi, kita faham lah. Kan, jadi ada setengah orang dia fokus lah, oh, kalau Apple macam ni dengan 20 bilion, boleh kau naik 40 bilion. So dia dapat rasa yang Apple boleh naik 1%. Jadi dia belilah Apple. Ha, tapi banyak yang jadi lah, kadang-kadang masuk mana-mana pun loss. Sebab sama je semua. Okay. Okay, oh, ni pun soalan menarik kan, saya. Ramai yang saya nak tahu, cara balance masa dan keluarga dan kerjaya. Nampak coach macam kerja 24 jam. Ya, yeah, mana nampak? Nampak gaya kan dari Telegram kan? Tak, sebab okay, Telegram kita ada dedicated. Macam kita ada apa bantuan lah kan. Jadi honestly, pagi of course lah memang apa, memang sekali-sekali akan get into it. Okay. And then kerja macam biasa lah. Badan anda ada target. I say normal lah, normal. And of course lah, memang kena spend more time. Kalau if you want to macam tadi ada beritahu lah. First kali you have 1 week eh, untuk without anything. Jadi macam it's passed by without any upgrade lah in term of yourself or your company lah. And then second ialah of course lah, they spend time kan. Jadi kita kalau nak success, jadi we have to spend more time. But there's a balance lah in that. Kan? But okay, kena buat lah. Ya, ada setengah ni, lepas tu terus tak ni kan. Masa pun tak ni lah. Just you have to spend more time lah in order to be successful. Okay. Orang lain semua orang ada 24 jam. Okay. How many hours lah you want to spend? And how many productive and effective hours also? Alright. Okay, tu macam boleh buat satu topik lain kan lah, next session. Productivity of CEO iSaham. Okay. Ni Lukman kata eh, ada bot jaga anak ke? Aduh. Tak, itu kena ni lah, kena ada masa lah kan. Habis satu sesi, kita ada ni. Habis ni lah, ni pun ada dengan suara kan. Okay. Dah kena finalize dah, nak kena finalize dah. 11. Okay. Sebab dah pukul 11 ni kan, Anas kata habis pukul 11. Tapi nak respon sikit lah. Daripada orang yang tengok live ni, ada yang masih nak teruskan tak sesi ni? Okay, kalau komen banyak sikit eh, kita mungkin tambah 5 minit atau 10 minit. Dah. Boleh dipertimbangkan. Okay. Boleh pertimbangkan eh. So comment, share sikit eh post ni, kita tengok lah. Kalau ramai berminat, kita extend 5-10 minit. Okay, mari kita tengok sikit lah soalan-soalan. Tadi dengar macam 5-10 tu macam 50. Alright, nasib baik 5-10. 5-10 tu yang cakap, yang jadi tu mungkin tambah sikit. Alright. Okay. Anas ni rasanya ramai yang minta ni eh. Feature request ni, alert saham 62 week high. Ataupun alert lah, alert request. Adakah ada perancangan? Bukan perancangan, kita dah crack dah benda ni. But tak pasti yang tu akan masuk release next, which is to under promise this year ataupun release yang quarter next. Itu tak pasti. Tapi kita ada lah kat belakang. Alright, saya. Okay, Chun. Itu ramai yang minta ni ya sebenarnya. Okay, terbaik lah. Ini macam ni kita lagi sayang lah, iSaham. Okay. Tak, sebab bila orang request, kita tengok bila ada beberapa orang request. Tapi jangan flat 700 lah pensan dia orang. Kita kena ada anti-bot nanti. Anti-spam. Punya ni. Alright. Okay. Oh, yang ni soalan menarik ni. Okay. Teruskan, Nas. What is your retirement plan? By age or bila does reach certain amount of profit gain? Yeah. Personal ke in general? Both lah kalau macam tu. Sebab I think that okay lah, kalau okay, less in general lah. I think there's no such sorry. Ayat salah. Kena betul ni. Okay, ada lagi jaga ayat planner, ni. Gang financial planner banyak apa semua kan. Okay.
I think it's not really about macam contohnya retirement plan lah, because kalau retirement plan, I think yalah, I mean technically yang tu kira okay lah, like, macam ni lebih kerana what is your achievement plan lah, yang tu ada. Retirement plan macam lain sikit lah, yang nak cakap in general pun kita bagi kat financial planner apa semua, kita ada apa major kat sini kan, ada major, major tu kan, major major Aminul Habibi, nanti tanya dia macam mana retirement plan dia kan. Yes, itu soalan untuk dia. Retire. Okay. Dia dah jawab. Okay. Tapi kalau achievement plan, I think yang tu yang kena letak goal lah. Maknanya, for example, we want to put ISAM number of user macam ni, and then macam mana kita nak achieve. And then after, contohlah daripada berapa figure kepada berapa figure, macam 5 figure, 6, 7, 8 ke 9 ke, macam tu lah. Kan? I think that one lah yang put. But retirement plan, tanya meja lah. Okay. Tapi yang tadi yang saya beritahu achievement tu macam dia more kepada, tapi yang tu more kepada company and personal target lah anyway. Kan macam kita ada, it's not a financial goal but macam orang kata vision goal. Pening sikit kan, macam masuk naik roket lah kan. Next session. So basically kau tak ada plan, tak ada retirement plan specifically lah. Tapi jangan tak ada retirement plan yang tu, make sure ada major. Nanti jemput major lah untuk sesi tu Kalau ada kata tak ada retirement plan, kena ikut lah. Jangan lah, nanti kan ada major, contact major. Alright. Okay, alright. Ni Abdullah. Abdullah ni rasanya international. Maybe lah, tak silap Maybe boleh jawab in English lah. Tak silap aku dah. Sebab maybe client aku. So, do you personally trade in the securities that you recommend? Aku jawab bahasa Melayu, kau translate lah. Alang-alang lah. Dia nak translator tu. Selalu macam tu kan. Okay. Okay. Jawapan dia ialah. Okay. Melayu dulu. Melayu. Melayu dulu. Okay. Okay. Jawapan dia ialah. First kali, dekat ISAM kita tak ada recommend apa-apa stock. Okay. So first of all, we do not recommend any stocks lah. In ISAM. Okay. Oh, ada sebut lah tadi. Okay. Kalau Toronto, we not recommend any stock. Dia kata, macam tu. Kena betul kan? Okay. Bani dekat ISAM, kita tak ada ni. Tapi kalau tanya, do I personally use ISAM? Kadang-kadang orang tanya lah, dia ni guna tak ISAM? Jawapan dia lah, bukan saja memang only use ISAM. Maksudnya ada setengah orang, dia akan guna benda-benda lain kan? Macam platform lain, TradingView, apa semua. Only ISAM dibina, for me, is as to say is enough kan, maknanya so basically whatever feature yang tak ada kat ISAM is either satu ialah sama ada kita masih lagi tengah buat, atau yang second ialah sometimes we kadang-kadang lah, orang memanglah semua request macam ni, but sometimes kita overthink lah, kita fikir benda yang macam terlebih sangat padahal tak penting sangat pun. Okay. So maknanya akan on the daily basis I can go to ISAM, okay. Tengok that few screeners, tengok sectors one yang trending and so on, and maknanya that's to graph the understanding, and then tengok which stock yang filtered without maknanya yang boleh lebih mudah lah nak sambung and lepas ni nak kaji apa and then go there and then just study that kind of stocks. All right. Okay. Eat I think on that's dog food. Okay, tengah tengok soalan apa yang nak tanya ni. Ada limited time Afiq Zura ni macam ni macam menonjol Menonjol ni. Aduh, tengok jap apa lagi. Jangkaan. Semua tu boleh dikit jangkaan. Okay, sama-sama. Jangkaan. Okay, Nas. Aku search ni Nas. Kau pilih mana aku scroll. Kau pilih soalan mana yang kau rasa nak jawab? Okay. Oi, panjang tu. Bukan dia boleh sort yang paling tinggi ke? Boleh, tapi ini macam dah 4 like, 3 like tak banyak. Bila ni sebab final lah macam orang kata dah last moment lah kan. Dah last sikit lah. Belum habis sikit, last. Tapi Zoom tak drop Dah Zoom tak drop. Facebook pun masih okey gini, ada 500. Facebook dia multitask tu kan. Dia buka sini multitask hilang kan, dia kata tengah ni sambil main bola ke apa kan, tengok bola ke apa. Badminton tadi kan. Badminton. Okay. Aku scroll kau boleh pilih Jom, yang atas tadi okey juga, ramai juga yang nak tu atas. Okay. Suggest, okay. Boleh. Harian kan. Okay.
dia macam ni. Jom pergi bilik. Aduh, aku selalu tertekan je. Aku bagi balik. Okay, hilang. Dah lupa. Tak. Okay, faham. Dia tanya apa rutin harian atau mingguan lah. Okay. First of all, bila kita buat rutin, maknanya first kali macam ni. Ni macam ni lah. Ni nak kata nature lah. Nature of saham. Nature saham ni sepatutnya bila kita buat technical analysis, kita tak ambil masa sangat sebenarnya. Okay. Jadi tak, sebagainya kata study chart sampai sejam malam-malam kan. Itu rasanya tak ada filter ke apa semualah. Study chart sekejap je sebenarnya. Okay. So rutin harian atau weekend, yang pertama ialah technical filtering system. Okay. Macam iSaham dah ada kan. So buka iSaham, tengok contohnya Jerung X ke apa. Mana-mana screener lah. Kan? Tekan screener result dia. Yang perlu rutin tambah ialah kita tengok. Alah kadang-kadang company tu ada tak company, kita tak tahu lagi dia buat apa. Kan? So rutin harian ialah untuk tambahkan ilmu lah sikit-sikit. Kan? And untuk jawab persoalan tadi, company ni boleh tak naik 1%? Tak, jangan fikir harga saham, ramai nak tanya ni boleh naik 100%. Apa jawapan balik ialah agak-agak bisnes dia boleh ke profit 100%. Kan? Kalau dia confident, kan? Apa salahnya kan? So itu rutin harian. Dan kalau weekend tu maknanya ada banyak lagi masa, gunakanlah masa. Macam contohnya lah, kalau minggu ni study saham baru kan. Dan sekarang ni resource pun banyak. Okay. Dr. Amir pun share. Kalau macam sekarang pun banyak company buat briefing kan. Company briefing kan. Ini antara yang Afiq Zura cadangkan kepada semua. Okay. Raja gula kita. Dicadangkan pergi dengar briefing ni. Ya. Dengar, sebab honestly kita boleh dapatkan keyword-keyword yang kita nak kat situ kan. Dapatkan kat situ. Aisam adalah extra yang kita dah put together. Kalau nak adalah sesi-sesi yang percuma pun ada, yang berbayar pun ada. Kan? So mendapatkan ilmu, jadi itulah rutin lah. Kalau daily, yang pertama ini kalau nak detect saham-saham baru lah. Selain daripada tu, ialah just figure out macam mana dia punya position dekat kita punya ni. Support macam mana. Kan? Normally orang tengok sekali sehari lah. Macam contohnya, tengok. Dan selalunya saham pun kadang-kadang tak perlu tengok sangat pun sebab noise banyak. Kan? Kalau jatuh ke apa semua, kan? Dekat sini yang nampak ni kan. Macam tu lebih kurang. Alright. Okay, cun. Okay, tu okay juga tu. Atas sekali tu. Oh, nak habiskan dah? Okay. Boleh? Belum. Go sila. Okay. Long term plan iSaham for like 10-15 tahun. Itulah, tadi dah beritahu lah iSaham, the next 10 to 15 years. Ialah we will be into the, at a global scale lah. Itu kita punya end goal. Apa? Bukannya global screener, but global scale lah. Maknanya kita, mungkin ramai yang fikir apa semua, but we have the plan lah in place. It's not really macam, it's not as simple lah, macam just, okay, kita nak buat screener ni ke apa tak. But at the value level, iSaham, kita nak bawa untuk manfaat dari segi dunia keuangan kepada di peringkat global. Okay. First kali, in term of whatever yang kita buat, kita nak ada quality yang very very high. Macam orang kata apa, research punya tools. Bukan, ni bukan maknanya kita bagi research ke apa, bukan. Tapi dari tools yang kita buat, kita nak one of the best lah in the world. And another part ialah kita juga nak adalah. Okay, cukup. Dia punya teaser sikit-sikit. Okay. Right. Ni ada satu soalan ni daripada tadi tanya. Rasa kena jawab ni. Boleh. Tak, ada satu soalan. Rasa dah 3 kali ulang ni. Apa benefit, disadvantage market jika masyarakat mula tahu pasal saham? Betul tak? Nampak? Ini soalan banyak kali tak keluar? Tak perasan dah tadi. Baru perasan tadi kali ni. Dekat chat ada beberapa kali. Tapi mula-mula waktu scroll soalan macam ada mungkin kat bawah kot. Okay, jadi nak kita jawab pendek. Kita jawab pendek lah. Okay. Bila tak ramai, jadi player tu kurang. Jadi selalunya lah bila player kurang, jadi bila harga macam value dia, rupanya nama boleh tukar-tukar. Tadi Lee Chong Wei, sekarang Ismail Sabri. Okay, baru faham. Oh, ingat nama betul lah semua ni. Okay. Alright. Sebab kata masyarakat. Sorry. Dia macam ni, kalau kurang player, jadi harga saham dia akan lebih macam tu lah. Macam kalau bagus apa semua, jadi bila naik tu dia sekali naik. Ah. Okay. Macam dia macam kita akan nampak sifat-sifat yang ringan sikit lah. Tapi sebenarnya tak banyak, tak ni lah. Jadi fundamental sama lah. Kan? So benefit ataupun disadvantage sebenarnya lebih benefit lah bila lagi ramai orang dalam dunia saham. Jadi pergerakan tu akan lebih macam responsif lah.
kan. So there's an advantage. Bandingnya kalau kita nak beli jual tu macam lagi yalah, kalau kan kita masuk queue beli jual, so I think that one is advantage lah sebenarnya. Ya. Disadvantage tu jelah kalau ramai sangat dalam market, lepas tu semua sama-sama level panic, itu jelah. Kan? Nah, itu disadvantage lah. Maknanya kalau selama ni contohnya kalau tak ramai sangat dan orang yang duduk dalam tu pun yang hodler yang ni, dia steady sikit lah. So tu jelah beza dia. Ramai sangat masuk market, panic ramai-ramai, tu disadvantage short term pun. Long term tak ada beza sangat pun. Short term lah. Short term banyak disadvantage. Ada advantage and disadvantage. Okay? Okay. Alright. Okay, Nas. Okay, boleh tengok-tengok lagi Nas mana soalan kau rasa nak jawab. Yang lain tu aku tolong jawab nantilah, yang senang-senang tu. Okay, yang ni senang juga. Okay. Okay, okay. Itu senang. Skip terus, yang tu skip terus, yang tu. Skip terus. Terus. Kita asset management, kita tak ada asset under management. Bawa saham. Kita bukannya asset management company lah. Ini kita bukannya private mandate lah. So, tak ada lah yang tu. Okay, itu soalan menarik kat tu. Okay. Yes. Aisam dikira pioneer dalam screener saham. Apa next bila dah ramai buat screener? Okay. Alright. Jawapan dia ialah sebenarnya kalau lagi ramai buat screener, bagus kan? Digalakkan untuk ramai-ramai buat screener yang boleh memanfaatkan lagi ramai orang lah. The key differentiator dekat Aisam ialah, dapat ni kalau saya bagi tip ni, nanti kalau ramai follow, bagus lah kan? Okay. The key differentiator ialah, kalau macam apa yang kita buat dekat iSaham ialah kita fokus pada produk lah. Maksudnya kita tak buat screener waktu kita fikir nak jual. Kan? Buat benda ni masa kita nak okey, kalau yang ni kena bayar apa? Certain amount. And maknanya model kita kalau boleh kita tak nak yang maknanya the key point ialah kita lebih fokus pada produk. Marketing pun tak adalah macam okey buat grab semua apa tu, upsell ke apa semua. Okey. So itu key differentiator kita lah. So we focus on product and I think because we can spend more time in term of that lah. Kalau ada yang lain nak come out semua. Ni. So kita akan strong dekat situ lah. Another part ialah in term of iSaham. Okay. Kebanyakan yang masuk nak try buat dalam dimension screener ni, dia kadang-kadang dimension dia macam sometimes tu macam okay lah, I mean experience lah. Maknanya dia akan tally ke arah satu. Macam kadang ada bias ke arah satu dan sebagainya. So I think that one lah kalau orang boleh improve. Jadi kalau ada yang kat sini lah yang nak buat screener semua, mungkin boleh lah sama-sama untuk get into industry lah. But normally lah kalau orang buat for money and then kadang-kadang buat because of me, yang tu ni sikit lah. Tak nak cakap lah. Ni macam gaya cakap macam like, ada competition semua. You tak ada, tak ada. But I think for iSaham, I think we always, kalau tanya lah, we always have a roadmap, okay? And with the experience yang dah ada selama ni, okay? Deep in the market semua, yang kita nak buat yang terbaik lah kepada semua, okay? Of course lah, kadang-kadang kita, kalau tanya lah, kalah sikit pun sebab kadang-kadang kita believe yang benda tu mungkin tak perlu sangat letak. Ramai ada setengah orang nak. Itu je lah kot kan? Macam bila ada orang yang buat yang something macam tu. So, but kita still fikir kita nak create the best product lah in the world. Yang tu lah. Okay. Alright. Faham? Okay. Ni mungkin sekali lah dengan soalan dalam topik utama tu nak saya. Apa bezakan iSaham dengan screener-screener lain? Yeah. Okay. And satu jawapan dia. Boleh lah. Okay. Boleh terima lah eh. Okay. Tengok. Nas, ada satu soalan kat Facebook eh. Screener iSaham boleh backdated tak? Contoh nak tengok hasil screener pada Januari 2021. Backtest punya lah. Okay, sekarang kita tak publish lah benda-benda macam ni. Kita ada record dan selanjutnya kita boleh ulang siaran je pun. Boleh buat balik. I think there is a demand lah. Ada ramai yang minta. Okay. Letak dalam feature request lah. Mungkin I think tengoklah sama ada. Because betul lah kata idea banyak. Satu lagi lah beza antara kita dengan yang lain. Ialah when kita nak decide nak keluarkan feature apa. So tu lah. Sikit sebanyak. Alright. So nanti saya akan share link iSaham feature request dekat group. So senang lah nak tahu macam mana nak request apa-apa benda daripada iSaham. Okay, Nas, ada lagi tak? Kita tengok Dah pukul 1 pagi ke? Belum. Awal lagi. Alright. Okay, tengok kalau ada. Tak apa, jangan kita scroll je sebab kalau soalan dah habis, kan habis lah kan. Tapi soalan banyak juga. Boleh tahan lah. Banyak. 68 ni, Nas.
Cuma kalau yang tanya tak masuk Facebook, Zoom tak masuk gini. So kita fokus yang ni lah. Scroll ringkas, kau tengoklah mana yang sector of highest holding ni. Yang Aminul Habibie ni yang saya dah jawab tadi. Dah jawab dah tadi. Betul. Meja kita. Meja Aminul. Backdated dah. Cuma yang tadi atas lah, banyak lah tanya pasal holding apa semua lah kan. Itulah sikit. Tapi sebenarnya yang holding ni semua normally lah saya tak. Sebab saya tak naklah cakap sekarang. Dia orang ikut. Yang tu tak boleh. Kan? Tapi saya cakap lah sikit-sikit macam bila kan contoh lah, bila bincang sikit-sikit mana-mana kan. Bila orang tanya ada bincang tapi bukan untuk tujuan untuk follow lah. Kan? Memang just bagi tahu in term of okay lah yang ni memang ada ke apa semua. And sebenarnya rata-rata dalam yang join Aisam sebenarnya rata-rata dah tahu. Kan? I think it's quite clear lah. Nah, so yang mana yang belum join Aisam tu mungkin kena join lah kan? Settle lah iklan tu, iklan je. Yang mana tak ada masalah. Lagi. Yang belum ada account CDS M Plus. Okay, kita ada MR Dr. Amir di sini. Kita ada buat banyak dekat Smero dengan chat Zoom ni. Ramai. Ya, banyak ni. Ke Zoom semua ada access kan? Ke tak? Tak. Bukan semua. Zoom special lah. Okay. Zoom special. Patut pun. Patutlah macam soalan. FB Live ramai ni. Ada 400 ke FB Live. Okay, Nas. Kita scroll lagi. Dah drop kan? Semua dah tidur kan? Drop sikit lah. Okay, tengok mana. Retrace dah sikit. Bakal nak naik atas balik. Kalau sebelum naik atas kena end lah. Oh, okay. Tu. Ada ni atas. Dia tanya, boleh tak introduce staff di sebalik tabir Aisaham? Aisaham. Saya semua corner. Okay. Cuma kenal je. Dia macam ni. Itulah, kita ada sesi perkenalan sekarang ni dalam sesi-sesi asas kita bawakan. Betul-betul di sebalik tabir tu, kalau letak gambar tu macam letak gambar semua. Korang tak disangat lah. But, apa? Apalah. Okay. Silap. Skip. Ingat dah jawab dah tadi. Tak ada lah. Jadi kalau macam nak tunjuk, mungkin lah pada masa akan datang lah. Ataupun kalau ada join event Aisaham ke apa pada masa akan datang. Okay, mungkin kita boleh panggil sekali lah yang annual event kita ada bawa client sikit yang top ke kan. Okay. Jadilah top clients. Macam tu lah. Lebih kurang kan. Okay. Iklan sikit. Okay. Alright. Ada scroll lagi Ada mana? Sila, nak jawab. Berapa lama pernah hold? Macam-macam. Satu lagi macam ni. Dia macam ni. Okay. Apa yang saya suka dalam saham ialah ride the trend. Okay, maknanya kita masuk saham and then bila saham tu sedap, kita ride je. Naik, kita top up lah. Kan? Okay. So ada yang top up dan kadang-kadang 3 bulan, kadang-kadang 6 bulan dan selalunya yang top up ni pun selalu kalau ada saham lain yang lagi bagus, mungkin akan switch lah. Okay. So dia punya jangka masa tu, selagi trend tu ada memang hold. Okay, itu satu. Tapi tak semestinya juga sebab ada juga pengalaman okay, saham J. Okay, ada yang pengalaman tapi untung. So beli, lepas tu dia macam break support kan. Tak sampai berapa bulan, saya rasa tak sampai sebulan kot. Okay, and then jatuh, jual. Untung jadi daripada untung besar, jadi betul-betul sikit. Yang tu sebulan. Jadi sebenarnya saham ni, tu satu lagi lah. Dia tak adalah macam, kalau you pegang saham, kan pegang 2 tahun. Tak ada mate. Lepas tu strategi, dynamic, kita faham pasal saham, very unique lah. Kalau siapa yang dah dapat berjaya beli saham and dia continue uptrend, cuma kalau rehat tu dia just sideway yang panjang, itu best juga bila sideway tu hold je lah. Kan? So dia beli, dia hold apa semua, itu kadang-kadang 2 tahun mungkin. Kan? Dan saya satu lagi terminologi lah, kalau satu setengah saham tu kita hold dan dia dah untung besar, so dari segi cut loss tu normally kan, macam kalau kita baru-baru, kita betul-betul follow the support lah kan, selalunya lah untuk yang ni satu kaedah lah. Tapi bila kita dah banyak untung, jadi kita akan cakap bukannya satu support lah, kita mungkin boleh resist 2 support ataupun dynamic moving average. Kan, ini konsep sangat advance ni, tak boleh kalau sekarang ni pening bala. Kan? Aduh. Yalah, maknanya, tak cerita tu panjang lagi. Instead kita terus cut loss, jadi mungkin kita cut loss sama. So dia very dynamic lah dari tempoh masa. Kalau mid term tu boleh jadi long term, boleh jadi selama setahun dua ataupun boleh jadi 3, 6 bulan, 5 bulan. Alright. Okay, scroll lagi laju sikit. Okay. Ni serba dynamic pula. Okay, dah drop lah orang. Lama sangat ni. Dah drop dah. Kan? Okay, last lah. Sama ada last satu atau last dua lah. Okay, boleh? Okay, boleh. Okay, scroll.
Okay. Ni nak jawab ke? Yang mana? Ni apa benefit Aisam dapat untuk ramai orang menyertai? Ya, mana? Soalan kat mana? Tak sama. Oh, sorry. Aku pop stop share pula. Okay. Sorry. Kita tengok. Tak nak patut share. Lah. Patut tak nampak? Okay, ulang balik. Okay. IPO value score ni nak jawab ke? Ni... Okay. Macam ni. Aisam IPO sebab scoring tu macam terlalu direct. Kan? Dia compare dengan point yang biasa, dia macam range dia besar. Benda ni nanti, so kita akan ada compliance update lah kat Aisam. Kita akan satu lagi compliance. Sebab sekarang ni memang hanya untuk yang buka account je lah, dapat tengok. Kan? So after this memang untuk premium saja. So kita kena ni sebab nanti kan ada yang cakap lah, oh dia betul-betul follow yang ni. Kita kena betul-betul comply lah. For now pun yang tu pun kita dah hide lah sebab tu. Tanya kan kenapa tak ada. Sebab kita betul-betul comply. Betul. Okay, saya terasa untuk again lah, banyak disimpan untuk premium account Aisam lah. Okay, alright. Kita scroll lebih sikit. Ni, benefit Aisam dapat untuk ramai orang menyertai. Alamak, ini nak, tu lah sebab tak ada plan lah nak buat sesi iklan ke apa ni. Sample je kan. Benefit Aisam, you become our family lah. Maknanya part of the, macam orang kata, yang lain daripada lain. Okay. We are not here to do macam marketing ke apa semua. So benefit dia lah boleh dapat Aisam Premium. Okay. Boleh guna utilize the technology untuk have a better ni lah. Maknanya nak buat kajian dengan lebih baik. So kita ada premium punya. Maknanya kalau tak premium lah. Kalau tak premium dapat yang biasa je lah. Premium ada banyak. Macam tadi ada kata lah yang kita compile menggunakan data yang very sophisticated. Okay. Ada kat sini. Ini satu lagi ya, kalau macam tadi ada tanya apa beza screener kita dengan screener lain. Saya dah jawab sikit lah tadi. Screener Aisam tu kita sophisticated tu jadi simple. Bila keluar kat screener tu macam like simple. Okay. Kalau macam yang lain selalu kalau sebenarnya formula simple je tapi dekat atas chart tu macam RSI apa kan nampak macam like kan. Tapi setengah orang suka macam tu kan. Nampak dekat atas chart tu kompleks tapi sebenarnya simple je. Dekat Aisam sebenarnya kompleks tapi dekat result tu nampak simple. Kan? Okay. Faham? Okay, boleh tak nak beri cadangan tu Aisam feature request lah. Betul. Ini admin tolong letak dalam group Yang ni. Dia ada admin. Berapa orang admin ni? Ada. Kita banyak upaya admin Kita kena berkembang cari saham. Ini yang soalan tadi. Yang ni dah settle. Yang tu. Okay. Betul ke ramai pelibatan masyarakat? Tak, yang bawah tu. Okay. Genetech lagi. Banyak sahaja Genetech ni. IPO pun dah jawab tadi rasanya. Ada plan to include dah jawab dah. Next kelas ni pun dah jawab. Genetech ni kalau siapa nak tanya soalan, tanya kat Amir lah. Dia yang ni banyak sejarah. Okay dah, sorry, sambung. Dahat. Hai, luka tu tak ada lagi. Tapi sekarang, okay tak apa. Kita jangan masuk tu. Okay, ni pun dah jawab tadi rasanya. Okay, macam ada request tu sekiranya intraday. Ini tu premium ada untuk premium intraday ni. Ya, premium. Nanti saya share dekat group lagi lah. Soalan banyak yang berulang ni. Saya beli stock bila dia turun. Tiba-tiba saya nampak dalam list ada option. Okay. Ni pun dia tak ada jawab sini. Panjang. Nanti aku jawabkan. Live ni tak simpan. Betul tak simpan recording Okay. Tak simpan. Saham dah Aisam semua halal ke? Eh? Saham dah Aisam semua halal ke? Yang syariah. Yang mana ada tulis NS, maknanya tak syariah lah. Boleh ni. Tak syariah compliance. So selebihnya patut syariah lah. Alright. Okay, ni soalan saham ni. Tak apa, kita skip dulu. Semicon US, China tu preference masing lah. Jadi apa? Betul. Okay, tu apa? Okay. Nak jawab ke? Okay. Boleh. Okay, terhasil pendapat lah. Tentang FA, sebab sesetengah sifu memang hanya refer TA. Okay. Dia macam ni, dalam saham, first kali kita tak boleh bash siapa lah. Sebab memang boleh guna fundamental saja dan boleh guna technical saja dan boleh combine. Okay. Apa kelebihan combine? Tu point dia. Maknanya kita tak bash yang refer TA saja sebab okay, dia macam ni. TA ni sangat powerful untuk orang yang tak ada masa. Macam saya katalah, siapa nak study malam-malam, kalau dia ambil masa sejam study tu pelik lah. Kan? Kecuali kalau dia memang tengok list. Okay? Sebab straightforward buka je chart. Kalau ada pattern tu nampak jelas. Tak apa. Kalau fikir sampai 15 minit pun tu juga. Okay? So, technical, dia sesuai untuk orang yang sibuk bekerja tadi. Satu. Dan bila habis bekerja macam tak nak study apa-apa. So sesuailah TA. Jadi apa pendapat? Jadi tak ada masalah. Sebab kadang-kadang saya sendiri pun tak ada masa sangat. Jadi orang tanya saya kena komen TA juga. Tapi bila saya tahu FA, apa kelebihan tahu FA?
Kelebihan tahu FA ialah macam tadi kata, bila kita hold sesuatu syarikat yang kita nak boleh baring. Okey. Kita dah dapat TA trending yang cantik dan kita kalau boleh nak dapat something yang macam tadi soalan dia. Dia boleh naik tak 500% agak-agak company ni? Boleh berkembang tak? Okey. So kalau kita boleh dapat yang tu dan TA ride the trend sama je macam orang lain, sebab kalau rounding bottom juga, yang lain pun sama lebih kurang. Okey. Dan dalam masa sama kalau kita pegang buat selesa, baik ambil yang macam tu kan. So it's just a added value. Sama juga kalau orang kaji FA saja, dia tak kaji TA, tak ada masalah juga. Cuma kelemahan orang yang study FA saja, jadi kalau dia masuk waktu downtrend dan memang betul-betul tengah slow, jadi dia akan endure dalam benda tu. Sebab itu konsep yang dia boleh terima. Dia nak beli yang paling bawah. Sebab orang yang beli yang TA sekali, dia tak beli yang paling bawah. Itu kelemahan kita duduk tengah-tengah juga. So kalau tanya saya, kita nak yang balance lah. Maknanya yang boleh dapat gerak, yang tengah gerak sikit-sikit kan. And then yang fundamentally strong supaya kita boleh tidur dengan tenang. Kan? Alright. Okay. Okay, harap menjawab soalan eh. Okay, yang ni yang soalan-soalan pasal account semua ni boleh PM semua nanti. Semua data Amir lah. Man. Okay, ni soalan famous kat Gunas eh. Cara Kaisan boleh save dalam pelukis. Dia ada yang tu. Okay. Itu signal. Oi, astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Tak ada soalan dah. Tak ada. Bukan, sebab actually dah betul-betul lama ni kalau ikutkan lah. Betul. Ini sebab betul-betul macam sembang je. Sebab kalau sembang pun kan 2-3 jam. Kan, apa orang kata lama tak buat kopi-kopi macam ni. Okay, layan lah kan. Okay. Sebab sempoi-sempoi. Sebab tu kalau dah terakhir tu tak ada recording. Kalau tak ada recording, sempoi-sempoi kan. Boleh sebut je apa kan. Okay, last. Okay, ni last yang betul-betul kat terakhir ni. Soalan last. Ini badminton. Ini badminton lah. Tengah main ni. Badly, chong weh. Okay. Since Aisam akan prioritize to premium member sahaja, requirement trade board sempat to activate. Mestilah. Itu soalan lah. Dia tanya, adakah 2 kali sebulan ke? Mungkin tu dia nak. Oh tak, itu tertakluk lah. Tertakluk kepada ni lah. Sebab honestly memang nak, macam ni lah. Sekali sebulan. Okay. Sekali sebulan lah. Sebab personally lah untuk saya, kalau katakan memang betul-betul time yang tak trade sangat, okay. Still macam bila ada fund akan top up setiap bulan. So I think setiap kali sebulan, dan kalau tak pun boleh gunakan teknik lah kan, untuk just bagi aktif lah. Dan satu lagi kalau keluar pun boleh masuk balik kan. So I think there's okay. no issue lah kat situ. Okay. Kalau dua kali I think it will maintain sekali sebulan lah, because kita tahu duit masuk sebulan sekali setiap orang. Okay. And boleh top up, dan yalah memang tak semua orang kata, mungkin lah dia kata oh, duit dia tak masuk ke apa semua, tahu dia ada ni, but still orang boleh figure out lah yang tu kan. Baik, kita tak letaklah dua kali sebulan. Maknanya kalau orang duit masuk, dia nak beli 2 kali macam pelik juga kan. So we'll maintain lah sekali. I think that's the idea lah. Alright. Last betul dekat Facebook kan, orang tanya, Aisam ada kasih premium screener ke untuk percubaan? Okay. Jawapan ni sekarang tak ada lah. Tu je lah. Kalau I mean is it in the plan for the future? Because the key point ialah kita balance lah. Kita balancekan lah antara okay, macam ni kalau nak kita nak bagi premium, kita kena ada certain macam orang login, lepas tu dia boleh, kita kena retag kan. And then it's so many equation, macam dah jadi bug lah dekat mana-mana software pun. Orang create 100 email, jadi kita kena cakap tak boleh guna email kan. Okay, so kita buat Facebook. Mungkin orang dah pandai create Facebook sekarang pun. Jadi another option tu sekarang kita nak guna telefon. Nah, mungkin lepas kita set up telefon, settle masalah tu. Contohlah, this is just ni, and then kita just discuss lah. But this is key decision lah yang buat tiap hari. Kan, so tadi ada yang tanya lah. Afiq Zura tadi kan, dia tanya, what is the challenge yang kat belakang? Ni challenge nak buat keputusan ni. Orang nak macam-macam. Apa yang nak release, and kadang-kadang kita dah nak release, lepas tu ada masalah berbangkit. Pening kepala juga kan. Sebab honestly memang ada interference kita over the sebulan. Otherwise we have something out already. Alright. Okay, so itu adalah soalan terakhir kita pada malam ni. Alright, jam setengah bersama Anas. Tapi kita tak habis lagi. Session yang terakhir, So okay. Untuk yang masih bersama kita dekat sini, jangan ke mana-mana eh. So boleh kita minta survey sikit. Boleh pergi ke www.menti.com, masukkan kod 2178-6424.
Dan boleh share sikitlah. Yeah, ada dalam 500 orang kot lagi yang bersama kita. How can ataupun how did iSaham change your life? And kalau pernah pengguna iSaham, macam mana iSaham mengubah hidup anda? Ataupun macam mana tuan-tuan dan puan-puan semua rasakan iSaham boleh mengubah hidup anda? Apa yang tuan-tuan perlukan? Okay, boleh share ke kat sini untuk kita sama-sama bacalah. Sempoi-sempoi lah. Lain macam ni, macam attend apa nama. Ni. Kena naik, naik. Ni jap. Kena. Tengok. I start real trading with iSaham among the first batch. Oh, ini lama ya, 2015 eh. Online class. Online class. Okay, okay. Terbaik. Boleh tengok banyak pilihan. Okay. iSaham dah selamatkan saya daripada scam-scam cepat kaya fintech. Alright. Okay. Go global. Membantu buat scanner. Bantu sangat ubah hidup saya jadi income tambahan. Okay. Save my time to find for potential counter. Alright. Okay. Okay, come on, come on. Boleh share sikit. Bagi semangat sikit Anas eh. Mungkin Anas bagi something kat korang eh. Kalau korang bagi semangat sikit. Mungkin tak keluar nama ke tak kita. Oh, yang ni boleh ni join apa terus kerja iSaham lah. Kan? Minta dia screenshot lah. Screenshot jawapan. PM. Okay. But first kali, thank you very much. Semua memang itu kita punya aim. And apa boleh terus bagi suggestion. Okay, memang nak dengar suggestion. Okay, ada di saji dia. Dia kacau dia tarik lain. Ni apa harapan untuk career ni kot eh? Dia kena pergi handsome ni. Boleh macam dia jawab ni. Aisam buat saya rasa syurga itu wujud. Okay, jadi ni total. Ya, bahaya ni soalan ni. Ni bahaya eh. Join Aisam saya exit semua group sampai call. Jadi ke Ami ada letak robot-robot lain macam ni depan ni. Tak tangan kosong eh, tangan kosong. Ni ikhlas lah semua. Tiba-tiba jawapan tu ada dekat arah yang dia. Kelas harga pertama kualiti, okay, beri semangat, satu tool penting. Coach Aisam sangat membantu, tanya soalan pantas. Group support power, betul. Suka. Alamak Anas. Dia tabik ya sebenarnya. Suka tengok profit Anas share. Honestly memang nak share sebenarnya. Cuma macam kan lebih baik bila tunjuk dia tengah optimum kan. Macam like. Tak apalah. Sikit-sikit lah. Aduh. Dia dah sedap dah nak jawab tu. Dah satu lagi macam prefer macam something yang bad. Ya, macam kalau dia, hari tu yang ada tershare pun orang kan dia jadi tersebar kan. So dia better siap. Macam sebab tu kalau physical tu dah tunjuk dah. Betul. Okay. So kita tunjuk sikit kat sini. Tunjuk kat sini. Oi. Boleh lah. Tak ada lagi sama. Conclusion ni kena pergi office iSaham lah eh. Baru boleh. Nanti semua 500 orang pergi nanti Nas. Anyway tadi lawak dekat Twitter ada seorang. Dia kata saya tu try tu pergi kat kedai makan sebelah tu lah dengan harapan lah. Ada kan. Okay iSaham. Lepas tu sebenarnya iSaham kita dah berbulan-bulan dah tak buka office. Dan most probably until hujung tahun tu tak buka office. Itu setakat kita plan. Memang kita dah work from home very established. Jadi we are all working from home lah. Adalah segelintir yang datang ke office. But more kepada ni lah. Kalau optional, memang optional. So dia suka apa kan. Tu boleh jumpa kat kedai kopi sebelah tu. Kedai apa? Pak Sudin. Kedai Pak Sudin. So kalau serbu sekarang tak ada lah. Aduh, iSaham tak tunjuk profit tapi tunjuk cara yang betul. Saya rasa kalau coach AK. Okay. Nas. Tak, tapi tak tunjuk profit, tapi kalau tunjuk jangan main lah. Wish. Dia bagi lagi tu. Dia bagi lagi. So, okay, tadi sama. 24/7. Saya rasa coach robot, AK robot. Tu robot iSaham. Tu memang macam robot eh coach AK eh. Coach AK terbaik. A good caretaker. InsyaAllah kalau follow kita takkan jatuh. Banyak eh. Aisam buatkan saya percaya impossible is possible. Tak pernah bagi tips by call. Banyak memberi pembayaran. Pembelajaran kot. Pembelajaran kot eh. Tak, banyak memberi pembayaran untung. Tapi tadi sesuai yang tadi satu tip tu. Aisam buatkan saya percaya impossible is possible tu kena dengan topik kita hari ni. Sebenarnya itulah mission impossible kita sebenarnya. Antaranya adalah sebab kita nak capai benda yang honestly is a very macam orang kata dalam mission impossible tu ialah dalam dunia kewangan ni something yang very new lah. So that is the mission impossible at the global scale and so on. Okay. So
memang itu matlamat kita, nak make the impossible possible. Okay, tengok kita scroll sikit. Terus keluarkan screener hebat. How people invest better. Okay, I wish. Ini panjang sikit. I just started with saham and I feel iSAM is a really good platform to expose new people learning saham without falling to scammer. Yes, that's true. Starting point saya wujudkan company sendiri. Ini lagi dahsyat lah. Ini dahsyat ni. Ini lain macam. Tapi yang bagi tahu yang starting point saya wujudkan company ni, Roger lah. Boleh jadi investor. Tu nampak ada offer lagi . Untung siapa join live . Banyak offer, open offer ni. Advisor share 2% plus dengan ni. Yang orang middleman ni ada share sikit Nas . Jangan lupa. Middleman selalu jadi director. Aduh. Jangan. Saya nak jadi jutawan macam kau Anas. Okay. Anas tak cakap pun dia jutawan ke tak? Tak ada cakap semua. Pun. Persepsi masing-masing. Saya suka tengok kau cek respond group Telegram sempat tak sekilat. Terima kasih Tuan Anas sebab wujudkan iSahab. Ni lagi dulu 10 minit screen counter, sekarang 2 minit pun dah siap. Yes, betul . Banyak sebenarnya. Nobel Award untuk coach. Aduh. Genetech One. Ini pun sebenarnya nanti kalau ada sesi yang lebih private, kita boleh bincang banyak lagi pasal yang sejarah dia. Okay. Termasuk sejarah itulah. Dia. Okay. So itulah Nobel Award untuk coach. Nama penuh coach AK Azhar. Azhar apa Anas? Azhar Kamaruzaman. Mungkin untuk dia orang kita boleh assume macam Remy misteri. Azhar pun ramai juga waktu bila buat sesi yang live apa kan. Ramai coach AK ni. Aduh, kalau profit tak kira. So itu sahaja. For tonight. For the last one, siapa yang berminat untuk join bersama iSAM, boleh PM lah siapa-siapa yang bawa korang untuk join sesi malam ni. Atau PM saya, nanti kita akan guide korang untuk join bersama Anas dan iSAM. Before kita berakhir, untuk khas lah untuk yang join sesi Zoom malam ni, kita akan bersesi bergambar sikit. Mana makeup artist ke apa tak ada? Aduh, mereka asyik ni, rasyat ni, kita nak. Semua buka kamera je apa malam ni? Buka kamera, semua yang join dekat Zoom kena buka kamera. Lain macam. Kita buka kamera, kita akan remove. Okay, so kita nampak. Bila keluar, ya Allah. Sebenarnya semua wujud je. Kita tak buka pada awal. Lupa nak beritahu buka dari awal ni. Alright. Okay, so yang join FB Live, minta maaf sebab tak dapat join bergambar. Okay, so ini khasan untuk dekat Zoom. Yang meja semua. Meja Amino ni dia kena robot ke apa? Dia tak buka kamera lagi ni. Aduh, meja Amino, sila buka kamera Askar buat. Dah buka Amino kata, tapi tak nampak gambar ni. Tutup pakai virtual background. Aduh. Kena dekat sikit Minul buka. Muka dia kena macam. Tutup sikit . Alright . So kita ambil gambar. Satu, dua, tiga. Alright. Lagi sekali. Ada yang baru buka ni. Tiga terus buka lah. Dua orang. Okay, lagi sekali. Tiga buka terus tutup. Tak nak tunjuk tu. Okay, last . Satu, dua, tiga. Okay, so itu sahaja untuk malam ni. Okay, thank you very much, Anas. Okay. Okay, kalau ada sambutan, kita tengoklah. Kita buat poll nanti . Mungkin ada sesi kedua. Tengok macam mana. Alright, so itu sahaja malam ni semua. Assalamualaikum dan selamat malam semua. Selamat malam kepada semua. Yeah, so kita sambung tengok badminton lah. Dan nak kalah ni Malaysia ni. Alright. So live dah habis sekarang? Live dah habis. Akan delete. Internal VIP ke apa semua ni? Sekarang live Facebook dah habis, sekarang kat Zoom je. Mungkin ada session sikit kan? Kalau tak saja, kalau sambung sikit boleh. Tak ada apa sangat pun. Sekali-sekala. Oh, betul kan? Live kat Zoom lah sebenarnya. Siapa yang nak buka mic? Kita bagi buka mic. Tinggal 39 ni. Last. Siapa yang nak buka mic, tanya soalan, boleh terus tanya. Azwan nak tahu kan? Tanya. Ada orang menjawab. Silakan. Okay. Tadi kan coach ada cakap macam adik. Ada cakap kalau apa?
yang permulaan tu kau boleh cari counter yang boleh untuk mid term atau long term macam tu kan. Okay, masalahnya saya start, saya try lah nak buat tu tapi macam dia tak jadi lah. Dia maksudnya dekat start dia dah drop terus. Banyak sangat halangan-halangan pertama lah. Masa nak mula. So macam sampai sekarang masih belum dapat lagi lah. Yalah. Ni the first one tu belum dapat lah. Okay. Macam cakap eh? Client kan semua tak? Kan? Okay. Yalah maknanya kena betul, memang kena ni lah. Kena tengok balik lah. Macam contohnya saham yang pilih tu. Kan sebab kadang-kadang sektor lah, kalau kita masuk sektor yang sama takut sektor tu memang slow sampai bila-bila pun dia tak naik lah kan. Macam contohnya ada setengah orang yang buy sekarang regular kan, so macam dia cuba so, always dia tak trend tu tak buat lah kan. Macam tech pun sebenarnya tech ada satu kelebihan lah, the futuristic value memang ada, tapi tu lah dia ada juga trend yang turun lah. For now tu lah dari segi trend. Okay, sekejap Meh, ni record lagi apa ni? Tak record dah. Ha? Jadi aku stop.